Akil akan minta daripada Jabatan Bio dan Fizik, manakala Dr. Annie akan minta daripada Jabatan Kimia dan Matematik. Setiap semester, tugas-tugas penyelaras ulang fakulti ini, dia akan minta pelaporan dan reporting sebab kita akan report kepada PPA. Okay. Okay, pada pukul 3 suku petang, kita ada sesi perkongsian finalis e-sulam kita iaitu Dr. Hamidah Idris yang baru-baru ini berjaya dengan pelajarnya dengan kursus SBB 3033 iaitu penyertaan e-sulam Innovate. Jadi dia ada dua kat situ, Dr. Midah. Saya rasa Dr. Wong pun masuk Dr. Midah berjaya ke peringkat seterusnya dalam kategori konsep e-sulam dan projek e-sulam. Dia ada dua lah, kategori konsep dengan projek. Dan pukul, anggarkan dalam 45 minit, Dr. Midah dan pelajar-pelajar akan berkongsi bagaimanakah pelaksanaan sulam yang telah dibuat dalam kursus ini. Okay. Supaya kita-kita semua pun boleh melaksanakannya untuk kali E211 ini. Dan pukul 4 petang nanti, kita ada sesi soal jawab. Jika ada soalan, kita akan cuba perhalusi dan kalau boleh nak kita jawab je lah. InsyaAllah. Okay. Untuk sedikit pengenalan, apakah sulam? Sulam adalah singkatan bagi Service Learning Malaysia, University for Society. Sulam adalah kaedah pengajaran dan pembelajaran PNP yang menggabungkan hasil pembelajaran kursus dengan khidmat home community di mana nilai kredit dan jam pelaksanaan khidmat komuniti itu dikira dalam jumlah jam pelajar belajar bagi kursus yang berkaitan di Institut Pengajian Tinggi. Okay. Jadi secara kasarnya, sebenarnya Dr. Syakirah dah datang ke kita punya fakulti bulan 2-3 hari tu kan. Jadi sekarang kita nak memurnikannya di peringkat fakulti lah untuk melaksanakannya. Jadi kalau kita tengok definisi sulam ni, dia menceritakan tentang ada SLT di situ SLT. So dalam performa kita, kita tengok ada SLT dengan berkait dengan jumlah jam pelajar. Kan? Okey, dan definisi e-sulam pula, mungkin kerana sekarang kita dah COVID kan, kita ada e-sulam. E-sulam merupakan kaedah pengajaran dan pembelajaran di PNP berdasarkan sulam yang dijalankan secara atas talian. Sama ada hanya aspek PNP sahaja dijalankan secara dalam talian atau hanya aspek khidmat komuniti sahaja dijalankan secara dalam talian atau kedua-dua aspek PNP dan khidmat komuniti dijalankan secara dalam talian. Part ni nanti Dr. Akil dan Dr. Annie akan terangkan dengan lebih detail. Okey, kemudian yang dipaparkan di skrin sekarang adalah kursus-kursus sulam di Fakulti Sains Matematik. Okey, mulai semakan 191, ada beberapa perkara yang kita ditetapkan untuk semua program. Antaranya contohnya adalah minor 21 jam kredit sahaja daripada 24 kan, itu adalah contohnya. Dan juga ada diembedkan sulam dekat fakulti sains, contohnya kat sini. Contohnya kita tengok AT11, subjek yang mapping kepada AT11 adalah Principle in Microbiology. Ini adalah subjek Dr. Hamidah dan Dr. Akil. Okey, untuk program fizik AT12, subjek yang dimappingkan untuk sulam adalah topik-topik khas dalam fizik. Yang ini Dr. Anis akan mengajar untuk semester A211 dengan saya. Okey, untuk AT13 ISMP Kimia yang dimappingkan kepada sulam adalah SKU 3033 Environmental Chemistry iaitu dengan Dr. Nurul Saidah. Dan untuk AT14 Matematik, kursus yang dimappingkan kepada sulam adalah SMP 3023 Teknologi dalam Pengajaran dan Pembelajaran Matematik. So Dr. Pung, Dr. Raja, Dr. Rian akan mengajar subjek ni untuk A211. Untuk AT16 Sains, kita ada Environmental Science SSV 3013 iaitu PM Dr. Nurjan dengan PM Dr. Nurul Bahiyah. Dan untuk AT48, SMQ 3013 Programming Language for Numerical Computing iaitu dengan PM Dr. Annie. Jadi kursus-kursus ini memang dah dimappingkan, dah disetkan untuk semakan semula 191, memang ada disetkan. Dan kita tengok antara ciri-cirinya adalah dalam performanya, dalam CLO ada dimension community kan, dan seharusnya dalam performa juga ada SLT 20 jam community.
Dan mungkin ada yang tertanya apakah beza sulam dengan CSR. Yang ini saya dapat info daripada penyelaras dan juga PM Dr. Shakirah. Sulam bezanya dengan CSR adalah sulam ni dia ada refleksi. Di akhir kursus dia pelajar perlu bagi refleksi. Okay. Dan untuk pengetahuan semua juga, ada dana sebanyak RM3,000 untuk satu fakulti. Tetapi kali ini menurut Dr. Shakirah, mulai semester A21 ni, kursus-kursus ini akan melalui sesi pembentangan. Ha, dia ada pembentangan. Sekarang PPA akan buat secara berstruktur. Akan PPA kenal pasti. Akan ada pembentangan dengan PPA dulu. Dari situ baru dia akan bagi dana dan sebagainya. Okay. Jadi seperti saya cakap tadi, ini semua adalah KPI. KPI kita bawah akademik dan antarabangsa, iaitu PI ke-31, iaitu peratus program sulam di dalam fakulti. Okey. Okey, tanpa membuang masa, saya rasa Dr. Shakirah pun ada. Dr. Shakirah hari ini, terima kasih Dr. Shakirah kena dapat turun pandang. Dr. Shakirah ada nak nak bagi taklimat apa-apa tak sebelum saya serahkan kepada Dr. Akil dan Dr. Annie? Terima kasih Dr. Lisa dan selamat petang semua. Saya rasa biarlah mungkin Dr. Akil boleh dengan Dr. Annie boleh teruskan dululah, mungkin nanti di ujung kalau ada Q&A mana-mana yang boleh yang belum jelas lagi, nanti mungkin saya boleh chip in, insyaAllah. Terima kasih PM Dr. Shakirah. Okey, saya serahkan pentas ni kepada Dr. Akil dan Dr. Annie. Terima kasih. Silakan. Okay, terima kasih PM Dr. Lisa, TDA kita, dan terima kasih juga pada PM Dr. Shakirah iaitu pengarah PPA kerana sudilah untuk untuk sudi join kita pada petang ini, dan begitu juga dengan PM Dr. Annie. Okay, so cuma sekarang saya rasa penerangan yang sangat detail sebenarnya telah pun diberikan oleh PM Dr. Shakirah pada kita punya roadshow lah, PPA punya roadshow pada saya rasa beberapa bulan yang lepas lah. Cuma untuk kali ini saya juga akan menggunakan material yang sama lah sebenarnya, tapi lebih ringkas yang saya pergi direct to the point lah untuk menunjukkan apa itu sulam, apa example sulam yang kita boleh pakai dan juga beberapa contoh e-sulam yang kita boleh buat. Alright. So untuk tujuan ni, kalau saya tersilap di mana-mana tempat, so saya mohon bantuan PM Dr. Shakira, PM Dr. Lisa dan juga PM Dr. Annie untuk betulkan saya lah. Okay. Alright. So saya nak share dulu screen. Okay. Nampakkan screen saya? Boleh tak? Okay tak? Boleh, Doktor. Boleh, okay, alright. So, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan juga selamat petang rakan-rakan semua. Jadi, untuk sebagai satu macam ringkasan lah terhadap apa itu sulam dan juga e-sulam dari segi konsepnya, basically dia mesti merujuk kepada satu kursus, alright. So, kalau ikutkan hari itu, yang universiti tetapkan adalah buat masa ini sekurang-kurangnya satu program tu mesti ada satu kursus sulam at least. Alright, untuk satu. Okay, so it is a course based dan dia mesti ada kredit lah. Alright, dan dia bersifat structured service activity, tapi dia bukan volunteer punya basis. Alright, dan apa yang mereka buat, pelajar-pelajar lah, mereka ni maksudnya pelajar-pelajar, dia akan reflect okay pada activity service yang mereka buat berdasarkan kepada apa yang mereka pelajari semasa di kuliah. Alright, hasil daripada ni lah CLO, dia berdasarkan pada CLO jugalah. Okay, so yang ni secara generalnya apa itu sulam. So beza antara sulam dengan e-sulam sebenarnya adalah konsep yang sama, tapi dari segi pelaksanaannya berbeza sedikit lah. Untuk e-sulam tu dia lebih kepada online, alright, atas talian. Okay. So untuk sulam ni dia melibatkan tiga elemen yang utamalah, iaitu akademik, iaitu di peringkat universiti, dan juga pelajar. Alright, practical experience iaitu cuma pelajar saja. Untuk akademik ni dia melibatkan lecturer jugalah sebab pensyarah ni berfungsi sebagai orang kata penyelia
ataupun facilitator untuk membantu dari segi contohnya dari segi teori part, alright, dari segi jaringan antara universiti dengan community. So that is where the lecturer will play their part, alright. So untuk practical experience pula, yang ni memang lebih kepada pelajar, di mana pelajar akan orang kata transfer lah knowledge yang dia pelajari semasa di kuliah oleh pensyarah dia, alright, kepada community, alright. And of course the last one, community ni mesti terlibat lah sama dalam sulam ini. So daripada perbincangan saya bersama dengan PM Dr. Shakira, community ini harus berfokus, alright, meaning to say that we cannot target the public in general sebagai dia punya sebagai dia punya focus community, alright. So dia mesti spell out community dia siapa, sama ada adalah daripada sekolah ataupun dalam kampung-kampung yang tertentu lah. So benda ni mesti di spell out lah, alright. Okay, so apa perbezaan antara community service dengan sulam activity, alright. So community service contohnya kat sini adalah pelajar, alright, student remove trash from a resident area, alright. So they are providing actually services saja sebagai seorang volunteer, alright. So there is no knowledge that that involved. So this is basically a volunteer to clean the housing area. Itu sahajalah, itu yang dinamakan sebagai community service, alright. However, untuk sulam, alright, aktiviti yang sama juga, dia pun sebenarnya membersihkan kawasan perumahan. Tapi apa yang mereka buat selepas itu adalah, first, they analyse what they have found, alright. Contohnya benda-benda yang boleh dikitar semula lah, 3R tu kan, ataupun benda-benda yang boleh dijadikan sebagai orang kata the material that can be converted to become a new energy, for example, alright. So and then from what they have found through the activity to remove the trash, alright, so they will share the result and offer suggestion to the community, alright, on what to do on the things that they have found lah. Contoh macam dia orang jumpa apa tu, sabut kelapa ke, whatever it is kan, benda tu kan boleh dijadikan energy, alright. Dan pada masa yang sama benda tu pun boleh dijadikan contoh macam baja ke whatever kan. So dalam case ini saya, sebab mungkin nanti Dr. Annie boleh bagi contoh di peringkat matematik ataupun kimia. Tapi di peringkat biologi, for example, apa yang Dr. Nojan buat untuk satu projek KTP dia memang ke arah untuk sulam lah sebenarnya. Tapi masa itu Dr. Nojan saya ingat dia bukan di bawah, dia tak park benda tu bawah sulam, sebab sulam tu konsep dia masa tu tak dilaksanakan lagi. So yang tu memang directly bawah KPT, di mana beliau telah memilih beberapa orang pelajar, alright, daripada saya tak tahu pelajar mana, tapi memang pelajar kita, alright, untuk transfer knowledge mengenai ni kot, decomposition, alright, degradation, decomposition untuk menghasilkan certain product, alright, untuk kegunaan kampung. But she targeted on, I think, the community dalam Tanjung Malim je, alright. So this is one of the very good example lah dalam biologi untuk sulam, alright. So and of course they have to reflect on the experience lah, alright. So that is sulam basically. So sama juga nanti saya akan tunjukkan contoh-contoh untuk e-sulam juga, alright. Okay, so and all these are basically the concept lah ataupun principle that involve in sulam, dari segi macam mana kita nak run sulam, macam mana kita nak kita start dengan planning, lepas tu implementation and also the post implementation, alright, di mana sebenarnya untuk mengukur keberkesanan ataupun impact of the sulam activity tu terhadap kita punya pembelajaran pelajar tu is very very important, alright. So, sebab kita bukan nak run je, kita bukan sahaja nak melaksanakan, setakat nak melaksanakan, okay dah run sudah, bukan itu tujuan utamanya. Sebab nanti saya akan kaitkan juga sulam ini, pelaksanaan sulam ini ataupun e-sulam kepada pencapaian Myra fakulti dan juga universiti. So it is very related. Sebab itu the analysis of the post implementation is very important, alright. So implementation ni post analysis ni bermaksud kita kena mengukur how far the project ataupun the knowledge transfer, the sulam activity
conducted by the students to the community. Sama ada dia setakat nak melakukan sahaja ke ataupun community memang mendapat manfaat ataupun faedah daripada aktiviti yang telah dilaksanakan. So in this case, contohnya nanti saya akan tunjuk juga a few example of e-sulam. Contohnya pelajar itu dia melakukan beberapa siri tuition, alright, kepada pelajar-pelajar. Alright, so this is a very very direct result yang kita boleh nampak. So for example, macam kita nak ukur impact. So the impact is probably untuk student pun ia, untuk pelajar pun, untuk the community tu pun ia. Alright, so student of course kita boleh pensyarah menilai daripada assignment yang kita bagilah. So we have certain rubric untuk kita berikan kepada pelajar mengenai tugasan untuk memberi tuition kepada community. So that is on the lecturer part, on the student part, student university. So yang tu kita pun tahulah, saya rasa semua pensyarah pun dah biasa buat benda tu. Tapi cuma untuk community, for example, kita target pada pelajar-pelajar tingkatan satu, for example. Okay, so sekolah SMK Proton City. So what happened is that kita boleh mengukur the impact tu dari segi pre and post test. Alright, so sebelum implementation of the sulam activity, apa dia punya dia punya result. Contoh macam kita nak tengok result pada pertengahan tahun, peperiksaan pertengahan tahun kat sekolah kan. Alright, so yang tu result dia. Tapi selepas peperiksaan pertengahan tahun tu, kita buat the activity tu contohnya. Alright, then kita ukur pada peperiksaan akhir tahun pula. So whether we can see the increase in the result lah. For example, whether they are getting better or getting worse lah. So this is the kind of assessment method yang kita mungkin boleh buat untuk pre-implementation. Okay, alright. So I think yang ni saya tak pergi kot. Alright, so basically it's not a volunteer work lah. Alright, okay. So yeah, this part is very important sebab this part sebenarnya akan menerangkan apa elemen-elemen yang perlu ada untuk sulam dan juga e-sulam. Alright, first we have to look into the student learning outcome. So yang ni sangat-sangat berkaitan dengan CLO pelajar tersebutlah, dengan macam mana kita nak, especially untuk pensyarah, macam mana kita nak design the kind of tugasan ataupun assignment supaya tugasan tersebut dapat menepati apa yang perlu ada pada sulam dan juga outcome. Pada masa yang sama, of course lah, tugasan itu kena mencapai CLO lah, in this case CLO yang berkaitan dengan sulam. Alright, so the second thing is that the assignment is connected to the course content. Alright, contoh macam kalau biology, dia kena buat biology lah, dia tak boleh tiba-tiba pergi buat benda yang di luar daripada biology. Contoh macam dia nak pergi buat psychology ke whatever it is kan, yang kurang related lah to apa yang berkaitan dengan khusus. Alright, okay, so dia macam microbiology. Microbiology is all about bacteria, viruses, alright, very microscopic organism. Takkan dia kena tiba-tiba pergi buat pasal large organism kan, contohnya macam kucing lah, whatever it is. So it is not related in this case. Alright, so the third one is the service activities are organized and executed with the community partner, not for or to the community partner. Alright, so dia mesti bekerjasama bersama-sama. Alright, in this case dia tak boleh sehala, communication sehala. Maksudnya kalau student tu menyalurkan maklumat kepada masyarakat, community yang targeted community pun kena bagi feedback. Sama ada feedback dari segi soal selidik ke, ataupun kalau yang melibatkan produk contohnya. I think this is very related to one of the course yang saya rasa Dr. Aisyah kot daripada chemistry, yang dia ada certain kit tu kan. I think most of the lecturer yang mungkin ada kit pembelajaran tu. So this is very very good stepping stone lah untuk menguji sama ada you really go into the field work to test on the kit yang telah di-innovate tu lah, inovasi tu kan. Alright, so the community will give the feedback ataupun community itu sendiri yang menggunakan the kit tu. Contohnya macam kalau kita target pada cikgu kan, pada guru sekolah menengah, and then they will test it on their students. Alright, so from there they will get the feedback, and then from the feedback we actually can improve somehow on the innovation that we have. Alright, that we tested. Alright, so this is kind of like pada saya a win-win situation lah pada untuk point yang nombor tiga ni. Alright, so nombor empat adalah the community partner dia bukan bersifat
profitable lah. Alright, so dia mesti bersifat non-profitable. Okay, so nombor lima, students and lecturer do not receive payment for their service. Alright, contohnya student, kita tahu, oh student student dalam kumpulan saya ni, dia pandai buat website for example. Alright, so because kita nak buat isu lam kan, so contohnya kita nak buat website untuk advocacy punya punya konsep kan. So kita kata, oh okay, I will pay this student A to develop a website, alright, a group of them, alright, and then I pay, alright, macam yang Dr. Lisa kata tadi, oh setiap tahun, tahun lepas dan tahun ni lah, Alhamdulillah, PPA telah berusaha banyak, terima kasih banyak pada PM Dr. Shakira, kerana telah memberikanlah setiap fakulti ni RM3,000 untuk perjalanan sulam, alright. So I think, oh I apply RM3,000 and I pay all the RM3,000 tu kepada student yang develop the website tu, sorry. Benda ni tak boleh, alright, kita tak boleh bayar the student ataupun lecturer kita sendiri, eh saya nak, saya pun ada terlibat juga, so I will get some percentage, tak boleh, alright, so the students and lecturer will not get any incentive ataupun payment for the services. Tetapi, alright, macam mana sis, Wong kata tak boleh bayar student, so macam mana kita nak menggunakan duit RM3,000 tu? So duit RM3,000 tu actually we can use it untuk pelaksanaan, alright, of the sulam activity ataupun e-sulam yang tidak termasuk kepada development tadilah. Contohnya macam kalau kita nak transport, alright, we want to carry the students untuk pergi certain places untuk to run the activity, then we can use that funding, alright. The second thing is that mungkin kita nak beli material, alright, untuk run that kind of activity. Contohnya macam Dr. Nojian ke ataupun any of the lecturers, dia nak beli certain container ke, baja ke, whatever kan, tanah ke, untuk kita bawa ke sana. So untuk material tu okay, alright. And then kalau untuk makan minum pun, kalau ikutkan Dr. Shakira pun boleh, kita boleh menanggunglah makan minum of the students dengan lecturer yang terlibat dalam aktiviti sulam tersebut, alright. So the number six is dia mesti ada reflection lah, alright. Sorry, reflection dari segi dua pihak lah sekarang, sebab untuk ikutkan yang nombor tiga ni kan, dia mesti melibatkan dua hala, alright. So the students and also the community, macam yang saya cakap tadi lah, we have the kit, and then the kit will actually be used for by the teachers to the students, and then of course the student themselves, we will give assessment, give marking, give a certain evaluation to the student. So dia mesti ada reflection from that part lah, alright. So nombor tujuh mesti, yang ni sangat-sangat penting, untuk melakukan aktiviti sulam atau e-sulam, dia mesti 20 jam. Tapi saya tak tahu yang ni minimum ke ataupun sekurang-kurangnya 20 jam, Dr. Shakira. Tak ada feedback, nanti mungkin saya tanya lagi sekali lah untuk masa Q&A nanti untuk yang 20 jam ni. Tapi dia mesti sekurang-kurangnya 20 jam lah untuk melaksanakan aktiviti sulam ni, alright. So last but not least, alright, the activities must be graded lah. Sebab kenapa dia kena graded? Sebab dia berkaitan dengan point yang nombor satu ni. Dia mesti connected ataupun related dengan student learning outcome. Sebab dia adalah assignment kan. Of course, it will be graded, it will be assessed, it will be evaluated, and then some marks will be given, and of course, eventually that leads to the grade of the student. Okay. So saya rasa, okay. Yang ni adalah beberapa kategori sulam ataupun e-sulam yang kita boleh target lah actually, alright. Contohnya macam kita ada direct sulam, ada empat lah kat sini, direct sulam, indirect sulam, advocacy dengan research base. So apa contoh-contoh yang kita boleh dapat daripada setiap satu kategori sulam ini, alright. So first, direct sulam, as the name suggested, is direct lah. Normally this one is more to macam face to face, alright. Tapi kita susah sekarang face to face sulam ni, alright. Contohnya macam kita pergi kepada sekolah tu ke ataupun community tu, kita bagi tutoring ke, alright, conducting art music lesson ke, alright. So this is one, ada satu contoh daripada FBK kot saya rasa, Bahasa Tamil, alright, yang present untuk e-sulam innovate tu. I think they managed to go to the defense punya stage, alright, whereby dia buat bagus lah saya rasa. So in this case, so dia bagi tutoring dari segi bahas apa tu, Tamil literature ke something like that, alright. So the third one, helping other students to resolve a conflict, kalau ada isu ke apa-apa, so dia akan pergi untuk tengok apa keadaan sebenar yang berlaku pada sekolah tu, for example, okay.
and then creating a live review for hospice Malaysia, hospice patient. So yang ni hospice patient ni, hospice ni I think dia adalah untuk, dia akan jaga cancer patient kan, the final stage untuk pesakit cancer I think. Yang ni adalah NGO, alright. So NGO yang akan bertanggungjawab lah untuk go for this kind of counseling, I think. Counseling kepada cancer patient dengan their families, alright. So this is very very important. So maybe perhaps we can, the students can provide a certain professional punya opinion ke kepada hospice untuk memperbaiki lah apa modul-modul yang diorang ada. So this is more or less the example of direct sulam, okay. Untuk indirect pula, so indirect ni dia sebenarnya dia tak adalah directly pergi kepada the targeted community, alright. So these are the several example lah of indirect sulam yang dia lebih kepada backstage punya work macam tu lah, lebih kurang lah. So dia lebih kurang akan contohnya macam prepare policy ke untuk certain issue ke or whatever it is, alright. Okay, so advocacy ni dia lebih kepada public, alright. Contohnya macam kalau I think advocacy is quite easy to conduct, contohnya untuk e-sulam. For example, dia akan contohnya macam dia boleh buat platform, alright, online platform, whatever platform lah. Contohnya macam dia boleh buat website ke, dia boleh buat YouTube channel ke, dia boleh buat whatever Facebook group ke ataupun Twitter ke whatever kan, alright. Untuk tujuan-tujuan yang membawa kepada interest of the community ataupun public, alright. Contohnya macam kat sini dia lebih kepada public lah. Contohnya macam dia plan and putting public forum ke, alright, melaksanakan forum, okay. Dia bagi public information ke, campaign ke, contohnya macam apa yang saya buat lah. Tapi saya malu juga bila PM Dr. Lisa kata saya masuk e-sulam innovate tu, saya tak berjaya pergi ke peringkat pitching. Okay, tapi apa yang kami buat adalah we prepare a platform, alright. So this platform is actually dedicated to disseminate information, public information pertaining COVID-19, alright. Contohnya macam kita tahu kan, contohnya macam kita kena ada social distancing, we need to wear mask bila kita keluar, tapi mungkin akan ada public ataupun community yang tak faham, kenapa saya kena pakai mask cuma untuk tutup hidung dengan mulut. Tapi it's not just that, sebab daripada apa yang student belajar dalam kelas, actually there are certain property yang ada pada mask itu, pada face mask tu kan, yang akan actually prevent the entrance or the entrance of any particle, bacteria ke ataupun virus ke, through the mask based on the pore size of the mask. So this is the thing that we are trying to educate ataupun to disseminate the information based on the scientific knowledge yang student belajar. Itu salah satunya lah kita buat platform tu, alright. So the next thing is that dia kena bekerjasama, alright. Contohnya macam advocacy ni kan, dia akan bekerjasama dengan certain pegawai-pegawai, contohnya macam majlis daerah mualim contohnya lah kan, untuk memberikan hikmat nasihat dari segi contoh macam undang-undang ke legislation ke, untuk memperbaikilah taraf hidup ataupun certain regulation untuk diperketatkan ke contohnya lah kan, alright. So and the last one, to train the community in fire safety, alright. Contoh macam saya terlibat dalam kursus, cuma contohnya macam okay, saya terlibat dalam APM, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. So I know how to actually, for example, know how to do first aid punya emergency response, for example lah kan. Then I can transfer this to the community, whereby the community pada masa yang sama dia orang pun akan buat the same practical masa kita bagi the information tu pada student. Okay, alright. So I think in this case, bila contoh dah diberi, I think masing-masing persyarah mungkin akan ada idea lah masing-masing berkaitan dengan khusus mereka sendiri. Alright, so the last one is the research base. Alright, so research ni normally dia berkaitan memang berkaitan dengan kajian yang mungkin akan ada kaitan juga dengan grant-grant yang pensyarah-pensyarah ada. Alright, contohnya kat sini dia, I think in this case maybe research base tu dia lebih kepada
memerlukan satu jangka masa yang lebih panjang berbanding dengan kategori sulam yang lain, direct, indirect and also advocacy tadi. Alright, so contohnya macam kat sini yang saya nampak is very related untuk kita semua adalah melibatkan fakulti kita lah. Contohnya macam kita ada water testing, alright, untuk local resident. Alright, kita mengajar mereka macam mana kita nak test sama ada air, yang ni berkaitan dengan chemistry I think. Alright, sama ada air itu selamat digunakan ke tak dari segi macam layman term lah kan. Alright, and the resident ataupun community will test on our kit. Contohnya macam kita ada sensor kan, biosensor ke whatever sensor untuk test. Alright, and then next maybe we have mapping land state and monitoring flora and fauna. Alright, so this may be related to mathematics and also biology as well. Dr. Fatimah saya nampak ada kat sini kan. Dr. Nur Nafizah pun sangat berkaitan. Alright, so and of course conducting survey, study, evaluation, blah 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 semua ni memang berkaitan dengan ni lah, dengan apa namanya, mathematics lah for example. Okay, alright, so I think that is the first part untuk sulam. Okay, so the second part saya nak tunjukkan sebenarnya terus kepada apa contoh-contoh e-sulam lah, sebab kita sekarang student tak boleh nak masuk kan. So I think e-sulam is very related and very sangat berkait rapat lah dengan kita punya pelaksanaan, macam mana kita nak mencapai elemen-elemen yang saya ceritakan tadi mengenai sulam. Alright, so online sulam, so basically we need to look at yang ini. Alright, so apa yang kita boleh buat daripada contoh-contoh yang kita boleh buat untuk pelaksanaan e-sulam ini. Alright, first is semuanya, alright, whether the instructional component ataupun service component dia mesti online lah obviously kan. Alright, so it can be done fully online or partially on site. Alright, partially online, alright, maksudnya dia separuh mungkin dia buat insyaAllah kalau kita boleh dibuka apa tu the MCO tu kan, dia lebih dilonggarkan peraturannya, perhaps at some point tu maybe kita boleh jumpa kita punya target community tu for certain hour and then the rest of it kita buat online. Alright, so depending on the learning outcome of the sulam course. Alright, and then community can be reached through online or face-to-face approach. Alright, so kat sini dia ada sedikit kelonggaran di mana dia tak semestinya kena 100% online lah, yang macam yang poin yang kedua ni. Alright, so the fourth one, online community service might include regional, national or even global partner for service project. Alright, so kita boleh merentasi sempadan Malaysia untuk this activity. Alright, kalau ada especially yang melibatkan kita punya the nearest counterpart kita sekarang Indonesia lah kan, yang kita nampak kita ada MOU dengan Indonesian University. Alright, kita ada certain activities dengan diorang kan, contohnya macam kita terlibat dengan conference ke, keynote speaker ke, ataupun visiting professor whatever. So this is one of the very good platform lah untuk kita run the e-sulam tu, sebab kita pun pakai online teaching je kan sekarang kan. So it's a very good platform for us to actually, other than to fulfill to fulfill the task that is given by the foreign university to us, kita pun boleh to develop that kind of international networking between our students and their student as well. All right, okay, so the fifth one, communication should be clearly established between or among parties. All right, okay, so I think this is a few example. Contoh macam to help the community to solve a social and technical issue contributing to success of the online community. All right, so contoh macam yang ni dia lebih kepada mungkin IT related ke. I think IT related, IT is just application, so it can be applied to any type of field of study, biology ke, mathematics, physics and also chemistry pun boleh buat. Alright, so to develop a crowdsourcing platform to increase social economic status of a community. Alright, and last one, online marketing class. So yang ni lebih kepada FPE lah, mungkin dia ada cara-cara yang dia nak ajar. Macam hari tu semalam kan ada like cerita nama ni Dr. Faizal daripada FPE yang dia mengajar, sama ada perlu ke kita ambil moratorium tu kan. So this is one of the way. Alright, so tapi yang tu lecturer lah, yang ni mesti student yang buat. So I think we have our own way lah to run this kind of activities depending on our courses. Alright.
Okay, so I think basically I have any reflection everything kan. So I think saya tak pergi in detail lah about all this one. Alright. So last but not least, I would like to share on sebab we need to have a certain orang kata we have our own KPI juga untuk Myra, sebab kalau boleh kita tak naklah run the program tu ataupun kursus tu ataupun aktiviti itu cuma untuk hit KPI KPT sahaja, iaitu untuk melakukan sulam. Alright, because we try our best to actually conduct the activities in sulam or e-sulam. Alright, and at the same time we can hit the KPI untuk Myra Unis Fakulti dan juga University juga. Alright, so right now I would like to share with you some of the I would like to say thank you to Puan Marina, sebab Puan Marina Mokhtar tolong saya untuk dapatkan this document tu mengenai dengan requirement ataupun elemen yang perlu ada untuk kita hit Myra yang berkaitan dengan community. So dalam case ini, kalau menurut Dr. Shakira, kalau kita run sulam, biasanya kita akan dapat hit KPI untuk Myra. Okay, sebab kenapa PM Dr. Shakira cakap macam tu, saya pun setuju juga. Alright, di mana dia berlainan dengan Myra bahagian-bahagian Myra yang lain yang mungkin melibatkan dari segi jumlah wang perlu berapa, minimum berapa kan. Tapi dalam kes ni dia tak dinyatakan secara spesifik berapa. Alright, so saya just kongsi beberapa contoh macam syarat ataupun panggil apa, keperluan umum lah untuk kita hit Myra yang melibatkan bilangan community yang menerima faedah daripada pengetahuan ataupun projek dan penyebaran teknologi. Alright, first adalah dia tengok pada bilangan community ataupun industri yang menerima ataupun mendapat faedah daripada pengetahuan projek dan penyebaran teknologi. So dalam kes ni kalau tak ada perubahan, PM Dr. Lisa, saya rasa satu program, satu kursus sulam yang melaksanakan sulam ataupun e-sulam. Alright, so kita at least kita dah ada program, berapa program tadi? 6 at least kita dah ada 6 kursus untuk fakulti kita je. Alright, so the second one, program community menunjukkan perubahan positif dari segi pengetahuan, kemahiran, tingkah laku ataupun aspirasi. So untuk untuk this point ni, itulah sebabnya kenapa saya sharekan kenapa the post implementation analysis tu sangat-sangat penting. Bukan pada pelajar sahaja tapi untuk community, sebab bila kita cerita pasal Myra, it is more to into orang kata apa, dia lebih hit pada general. Alright, dan untuk fakulti, untuk universiti, untuk community. Alright, tapi untuk sulam dia lebih kepada student lah of course kan. So dalam case ni sorry, untuk this aspect ini kita perlu juga untuk analyse ataupun ambil data daripada community yang kita target tu. Alright, so dalam mungkin kalau yang buat tuition tu, of course macam yang saya cakap tadi, the data collection is very very direct, very obvious. Kita ambil pre dengan post lah contohnya. Tapi kalau kita run aktiviti yang bukan bersifat contoh macam tuition ke tutoring ke, alright, mungkin kita at this point kita collect data through survey, alright, on how the activity that we implement could actually how they benefit from it and how far they use the innovation, for example, and whether they have gained any advantages from or disadvantages from the application of our innovation, or the last but not least, perhaps they could give us the feedback on how could we improve our activity and our innovation for the coming semester ke ataupun whatever it is. So the data collection after the post implementation of the activity tu dalam untuk kalau kita hit Myra ni sangat-sangat penting. Alright, okay, untuk community pula, community yang menggunakan program menggerakkan sumber dan kepakaran dengan universiti. So this is the elemen yang saya tunjukkan tadi kan, dia ada universiti, dia ada experiential practical experience dengan community. So tiga parti itu bergabung, alright, untuk membentuk satu sulam. So benda tu memang directly relate lah untuk this point. Alright,
So the next one is community yang bekerjasama dengan agensi-agensi lain dan universiti dalam melaksanakan. Yang ni sama macam yang atas tadi. Alright. The next one, pembiayaan program adalah sebaik-baiknya secara bersama di antara universiti, sektor awam ataupun sektor swasta. So the keyword yang kita pinpoint kat sini adalah sebaik-baiknya. Kalau ada, dia lebih bagus lah sebenarnya. Alright, in our case of course kita dah ada, sebab kat sini dia tak nyatakan jumlah dia berapa banyak. Alright, and of course macam yang saya cakap tadi, PPA telah pun menyalurkan RM3,000 kepada setiap fakulti untuk melaksanakan apa tu, this activity. So this 3,000 ni actually is part of the funding ataupun funding lah untuk kita run kita punya program. Okay, so untuk ni part jaringan community ni, dia ada dia punya bintang-bintang dia. Alright, mungkin nanti Puan Marina yang ada kat sini mungkin boleh explain bintang apa yang kita perlu capai. Okay, alright. So next is hanya projek yang bertaraf 3 bintang dan ke atas. So dia ada penarafan setiap dia 1 sampai 5. Alright, dan setiap bintang tu dia ada dia punya ni lah, dia punya description dia. So mungkin saya nak minta tolong Puan Marina untuk tolong explainkan lah setiap satu bintang tu apa maksud dia. Alright, cuma 3 ke atas sahaja yang boleh diambil kira sebagai community yang telah mendapat faedah dan manfaat daripada program sulam. Alright, so dia boleh macam-macam program je, tapi disebabkan hari ni kita buat sulam, so saya nak kaitkan dengan sulam ataupun e-sulam. Alright, and then impact setiap projek baru dengan kerjasama community, alright, perlu dilaporkan melalui dia punya ni lah, borang-borang dia. Sebab itu untuk impact ni, the analysis untuk part yang untuk bahagian ni, program community ni sangat-sangat penting. Alright, kita perlu collect data, alright, daripada community juga. Alright, so saya rasa saya dah selesai untuk penerangan dari segi sulam, e-sulam dan juga Myra. So saya serahkan, kalau ada kita boleh tak saya serahkan kepada Dr. Annie dulu, kalau Dr. Annie ada apa-apa yang nak dijelaskan ataupun nak ditambah. Sila Dr. Annie. Okay, selamat sejahtera kepada PM Dr. Faida Lisa dan PM Dr. Akil Wong dan PM Dr. Shakira yang hadir. Dr. Akil dah menerangkan dengan jelas lah. Okay, jadi tapi saya nak lebih kepada few things. Yang pertama sekali adalah berkenaan dengan borang yang kita akan gunakan, ya. Saya share screen dulu. Saya cuba ambil dalam masa 5 minit ya PM Dr. Farida, sebab dah 3:15 kan tadi. Okay. Oh, saya dah lebih masa ya, sorry. Okay, so saya just nak share before kita buat ni, kita juga ada few things yang semua kena tahu, di mana kita ada pertandingan e-sulam. Saya rasa ada yang dah tahu. So pertandingan ni, kalau tengokkan pada skrip ni, so projek yang student buat tu kita boleh minta mereka masuk pertandingan lah. Okay, so berdasarkan pertandingan ni, dia kena ada kriteria-kriteria seperti dan kemahiran yang dipelajari dalam kursus akademik. Perkhidmatan diberikan perlu melibatkan penggunaan teknologi, ICT sebagai medium penyampaian perkhidmatan and so on lah. So mungkin nanti Dr. Hamidah akan share juga, sebab Dr. Hamidah dah masuk pertandingan ni, dan objektif dia adalah menggalakkan dan mengiktiraf pelaksanaan khidmat komuniti secara dalam talian di kalangan pelajar dan pensyarah IPT. Okay, so dia ada dua. Satu adalah projek e-sulam terbaik yang projek e-sulam yang telah atau sedang dijalankan bersama community ataupun concept based. Concept ni maksudnya kita nak buat A211 nanti, jadi kita dah boleh merancang. Jadi kita boleh masuk penyataan sebagai konsep e-sulam lah, sebab dia adalah akan dijalankan bersama community. So belum lagi buat. Okay, so balik kepada pertandingan ni juga, kita kalau boleh semua pensyarah yang ada buat sulam ni digalakkan untuk menghantar borang macam ni. Yang ni contoh daripada Jabatan Matematik lah yang saya yang dibuat oleh Dr. Fung. Okay,
Dr. Fung untuk kursus SMQ 3023, teknologi dalam pendidikan. So apa yang Dr. Fung buat salah satu assignment adalah dalam bentuk e-sulam ni adalah Calculator, let's explore Symbol Lab. Saya cuba besarkan ya. Okay, so ini adalah konsep e-sulam. So kalau tengok, objektif dia adalah memberi pendedahan secara langsung kepada komuniti tentang salah satu teknologi aplikasi matematik iaitu Symbol Lab. Dan tempat pelaksanaan adalah platform media sosial. So borang ni memang semua syara yang membuat sulam memang akan isi, akan bagi kepada penyelaslah sama ada saya untuk matematik dan kimia dan Dr. Akil untuk biologi dan fizik. So di sini juga kita ada masukkan maklumat khusus yang terlibat, course learning outcome. Sekiranya dalam CLO tu memang kita tak mention pasal community, tapi kita cuba gunakan CLO yang berkaitan. Macam contoh CLO untuk khusus ni mempamerkan penggunaan teknologi semasa yang berbeza termasuk peralatan matematik dan komputer, dan lagi satu melibatkan wacana produktif yang beri tumpuan kepada idea matematik. So pada CLO tu jelaslah berkenaan dengan penggunaan teknologi. Dan kita juga kena isi inilah carta perbatuan pelaksanaan sulam dan perjalanan aktiviti and so on, perincian semualah. Okay, so semua pensyara ataupun khusus-khusus yang terlibat e-sulam ni kalau boleh memang kena isi. Lagi senang kalau kita merancang tugasan kita berdasarkan maklumat yang ni, sebab yang penting ni impact kepada ada soalan ni, huraikan impact program sulam yang dijalankan. So impact kepada pelajar, yang tu penting jugalah. Dan lagi satu yang saya nak share, selain daripada pertandingan e-sulam, ada juga conference ni. Saya rasa ada yang dah dapat berkenaan dengan conference. So boleh juga join conference ni. Memang berkaitan dengan projek sulam yang kita buat lah. Okay, so ada dia punya syarat dia di sini, di mana reka bentuk khusus berkaitan sulam, ekosistem terbaik dalam pelaksanaan sulam, strategi dan sumber dalam pelaksanaan sulam, sulam dan SDG, Sustainable Development Goal, sulam dan pembangunan komuniti ni dia punya and also research in sulam lah. So masih lagi boleh masuk sebab dia due date dia 15 September 2021. Okay, so mungkin PM Dr. Shakira boleh bagi more explanation on this conference lah. So saya cuma nak beritahu di sini, selain daripada projek sulam yang kita boleh buat dengan pelajar, kita juga boleh ambil inisiatif untuk masuk pertandingan. Okay, ada pertandingan, ada conference, and kalau boleh ada juga artikel ya, article writing on e-sulam. So projek-projek yang kita dah buat tu boleh jadikan dalam bentuk artikel. Okay, saya rasa itu saja kot daripada saya. Mungkin lepas sharing session kita boleh tengok soal jawab sekiranya ada. Minta maaf, terima kasih banyak PM Dr. Annie. PM Dr. Lisa, boleh tak saya ambil masa 2 minit je? Sebab betul Puan Marina tak ada dia nak terangkan untuk Yamaira tu, bintang-bintang tu. So saya cuma ambil 2 minit lah, just nak tunjukkan je sebab saya pun tak faham sangat pasal Maira ni. Mungkin nanti Dr. Lisa boleh bantu saya lah kalau saya silap mana-mana . So kat sini tadi dia kata, saya dah share ke belum? Belum. Terlupa nak share. Belum share. Okay. Okay, dah ada share. Okay, kalau ikutkan penarafan bintang tu untuk Maira ni, dia kena kata at least 3 bintang kan. So ini yang dimaksudkan dengan 3 bintang tu lah dan ke atas. So bintang 1 dengan 2 tu kita tak tengok lah sebab kita tak ni kan. So kita start daripada 3, yang kata description dia kat sini, indicator dia adalah untuk 3 bintang ni, dia kata community ataupun peserta menunjukkan peningkatan pengetahuan, kemahiran serta perubahan sikap dan aspirasi. Alright, bukti pengukuran melalui hasil analisis dan lain-lain. Tu yang saya cakap tu, kita kena collect data. Alright, dari segi contohnya macam interview ke, kita buat soal selidik ke, kita buat pre-post test tadi ke. So this is part of the data collection lah, method yang kita boleh pakai lah untuk
untuk membuat analisis terhadap pengukuran pada komuniti ataupun peserta yang terlibat. Alright, so yang ni minimum 3 bintang. So yang 4 bintang yang dia kata indikator dia adalah komuniti atau peserta menggunakan inovasi dalam bidang usahanya. Contoh ni saya bagi macam kalau ada yang ada kit apa tu PNP tu kan. Ha, contoh macam Dr. Aisyah dia ada kit untuk check pH ke saya silap. Ha, so benda ni boleh digunakan oleh guru kat sekolah dengan pelajar. So kita boleh dapat dua data kat sini. Data daripada guru dan data daripada pelajar. So dia menggunakan inovasi tu. Alright. Dan last sekali yang paling tinggi bintangnya 5-star lah. Alright, 5-star ni dia kata community ataupun peserta mengendalikan perubahan secara berdikari tanpa penglibatan institusi yang dinilai. I think in this case maybe pensyarah itu dah penaran beberapa siri sulam and he or she thinks that the innovation yang dia ada tu dah boleh release kepada apa tu kepada community untuk dia menggunakan dengan sendiri. Kita dah ada manual, kita dah ada manual lah biasanya kan, dan dia boleh pakai. So benda ni pun kita akan pun boleh digunakan. Of course kita kena ambil data jugalah in this case. 3 nak ke atas tu semua kita kena collect data daripada kita punya respondent. Alright, so these are the things yang akan memberi penarafan bintang yang berbeza mengikut kepada how successful our implementation of the sulam activity ataupun inovasi yang kita ada tu kepada community dan juga peserta. So saya rasa itu sahajalah Dr. Lisa daripada saya. Terima kasih penerangan yang sangat jelas ya daripada PM Dr. Akhil dan Dr. Annie. So kalau rakan-rakan ada soalan boleh tulis dekat chat box ataupun tunggu selepas Dr. Hamidah sesi selepas ini . Okay, sebelum tu saya tulis sekejap lagi, sikit lagi. Okay, saya sambung ya. Selepas ini kita ada sesi perkongsian finalis e-sulam ya, iaitu pertandingan e-sulam innovate yang tadi Dr. Annie dah terangkan. Anjuran bahagian kecemerlangan akademik Jabatan Pendidikan Tinggi telah diadakan bermula 22 Disember 2020. Sebanyak 2 kumpulan pelajar daripada FSM yang terdiri daripada pelajar-pelajar AT11 telah layak ke peringkat akhir di bawah seliaan Dr. Hamidah, dan keputusan akan diumumkan dalam masa yang terdekat. Okay. Kalau kita lihat sini ada itu subjeknya Principles in Microbiology SPB 3033. Ada dua iaitu kategori dalam konsep e-sulam adalah tajuk penyertaan kit biowas, bakteria baik dan jahat, iaitu nama-nama pelajar, pelajar mungkin ada dalam ni, pelajar ini Anis Atira, Nur Nadira dan Ning Afiq. Manakala untuk projek e-sulam, kategori projek e-sulam adalah Hero Microbest COVID-19 VS Soap Kit, iaitu Hema Naden, Muhammad Syahrizal dan Nazihan. Jadi tanpa buang masa, saya rasa saya serahkan kepada Dr. Hamidah. Silakan Dr. Hamidah dan timnya. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Terima kasih kepada Dr. Lisa. So just let me share my screen sekejap ya. Okay. Boleh nampak kan? Boleh nampak. Okay. Nampak besar ke nampak yang notes tepi tu? Nampak notes tepi. Nampak notes saya buka macam biasa je lah. Okay, macam ni je lah Okay, so Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya akan adakan sikit sesi perkongsian okay, tentang aktiviti sulam yang saya telah jalankan pada semester A182 iaitu pada bulan April, hujung April tahun 2019. Zaman tu zaman pre-COVID lah. Jadi perkara-perkara yang dalam slide ni semua memang masa tu halal lagi face to face. Okay, so tajuk projeknya adalah Hello Microbes 3 Insights into Microbial World.
Right, sedikit memang projek. Kursus yang terlibat adalah kursus SBB 3033, prinsip-prinsip dalam mikrobiologi, di mana pada semester ini seramai 85 orang pelajar mendaftar untuk kursus SBB 3033 ni, yang terdiri daripada tiga kumpulan kuliah, kumpulan A, B dan C. Okay, jadi untuk projek sulam ni, projek Hello Microbes ni dimap kepada CLO menunjukkan keprihatinan terhadap isu semasa dalam mikrobe yang mempengaruhi kehidupan manusia. Sebab masa kita jalankan Hello Microbes ni, dia belum apa tu penilaian semula. Jadi masa tu CLO belum ada lagi yang CSR. Right, so ini adalah hasil pembelajaran yang ketika itulah. Okay, jadi so okay, let me just start first. A little bit background about this project. Where does it start? Okay, it start from the misconception on microorganism. Okay, especially among the kids. This sebenarnya asalnya adalah daripada project activity based learning kelas tadika anak saya di NCDRC. So somehow dia study baju kotor. Lepas tu kanak-kanak ni start tanya teacher dia, maksud teacher Aida, teacher, baju kotor tu kita kena basuh. Kenapa kena basuh? Maksud ada yang kanak-kanak dia kan very interactive kan? Oh, sebab ada kuman. Then they start asking question. Macam mana bentuk kuman? Kuman bergerak ke tidak? Macam mana kuman makan? Macam-macam soalan. And then cikgu pun bagi task. Teacher Aida bagi task. Okay, setiap murid-murid balik rumah, tanya ibu bapa masing-masing pasal kuman. Right. So bila anak saya mesti Sarah, umur 6 tahun, balik tanya pasal kuman. Saya pun, which is she has some background lah sebab zaman saya buat PhD dulu dia memang biasa pun ikut saya bila apa semua kan. So I provide her with all the pictures lah, everything. So from there it start lah, saya start discuss with Isha Aida sampailah kita dapatkan data-data tentang miskonsepsi, tentang inquiry, tentang persoalan, semua list down. Teacher Aida list down soalan-soalan daripada kanak-kanak dan collect data di, ni considered as pre data. Okay, kita ada lukisan kanak-kanak, kita ada interview, kita ada some instrument as well. Okay, so not only from kanak-kanak, kami dapatkan juga pre-data ni daripada guru-guru tadika. Okay, dekat slide ni kalau boleh tengok, dekat atas tu adalah slide contoh lukisan kanak-kanak. Macam-macam cakap, ada yang kata kuman macam syaitan, ada yang kata kuman ada kaki dan sebagainya. Yang lukisan dewasa tu kalau kita perhati, lebih kurang sama dengan apa yang lukisan kanak-kanak lukis. Okay, so this is where I start to find, okay, maknanya something need to be done lah. Okay, so as the people in microbiology, yelah, okay lah, boleh lah, saya just share knowledge, whatever knowledge that I have kan. And then bila kita reflect balik, then from literature review, kebanyakan maklumat ni adalah persepsi daripada apa yang dia dapat daripada media. Soalnya media tunjuk macam ada animal features dan sebagainya. Okay, so ini adalah some sort of like problem statement for this project. Okay, permasalahan komuniti yang ingin ditangani, termasuk anda itulah. Okay, so idea asal adalah ni, ini adalah contoh soalan-soalan. Sebenarnya ada lagi, tapi ialah ni ada apa antara contoh soalan lah, 21 soalan kat sini. Lepas tu kita start dengan Hello Microbe 1 pada tahun 2017, okay, bulan Mei 2017. Masa ni adalah kelas anak saya lah tu, masa tu memang very minimalist, peserta pun dalam 15 orang. Dan kita buat simple activity and then salah satu soalan dia, ya ke tangan dekat tangan saya ada kuman tak nampak pun. So we allow the kids to chop tangan dia dekat atas medium, kita incubate. And then after like 10 days macam tu, saya pergi balik dekat rumah, saya pergi balik kat tadika dia, kita go through seorang-seorang punya plate chop tangan. So ada yang banyak kuman, ada yang kurang kuman, ada yang kulat. So kita discuss lah dekat situ. Okay, so then goes to Hello Microbes 2 pada tahun 2018. Still kelas yang sama, kelas teacher Aida, tapi kali ni dia punya penyiasatan sebab NCDRC dia very good. They have this activity based learning di mana kanak-kanak buat investigation kan. Kali ni timbul pula soalan tentang microbe dalam air. So we got the team Microbes in Water for Hello Microbes tu lah in 2018. Okay, lepas tu alhamdulillah rezeki masa zaman tu di HEPA kita, PM Dr. Hashimah Alimon, dia cakap saya, Hamidah, you ada activity Hello Microbe. Tapi yang masih Hello Microbe 1-2 sebenarnya jujur cakap is very segala yang jimat kos. Saya minta kat ketua jabatan ketika itu Dr. Fatimah kan. Kata kat Timah, Dr. Fatimah, saya nak minta izin guna lab dan saya nak minta apa-apa yang leftover. Leftover plate, leftover apa semua kita pakai yang tu. So Dr. Hashimah cadangkan, you apply your CTC funding ni, nanti you bolehlah buat lebih sikit for your Hello Microbe tu. So saya pun masuk agak baru balik dari cuti belajar. So belum-belum saya pun apply dan kami dapat funding 1,500.
Okay, dan seterusnya rezeki saya untuk semester A182 tahun 2019 saya dapat pegang SBB 3033 dengan 85 pelajar tadi. That is where the Hello Microbes 3 was conducted, and this time lebih structured dan saya ada tambah my core team. Saya tambah Dr. Syari from UM untuk tambah elemen education. Sebenarnya Dr. Dr. Syari dah start, Muhammad Dr. Syari dah start folders Hello Microbes 2 to see overview of the things and everything. So the Hello Microbes 3 is lebih structured, we start to have instrument and stuff. Nanti saya akan explain dalam slide seterusnya. Okay, so itu adalah sedikit sebanyak apa tu kronologi lah, ha, macam mana Hello Microbes 3 dijalankan menggunakan approach sulam dalam kursus SBB 3033 pada tahun 2019 yang lalu. Okay, so seterusnya ini adalah objektif Hello Microbes 3 yang dijalankan sulam dalam kursus tersebut. Yang pertama, menghubungkan teori mikrobiologi dengan isu terkini dan fungsi mikrob dalam kehidupan sehari, which is yang ni dia punya CLO lah, CLO kursus. Yang kedua, meningkatkan kreativiti dalam memproses maklumat dan menggunakan kemahiran teknik pengajaran untuk berkongsi pengetahuan dalam bidang mikrobiologi kepada lapisan umur berbeza dalam komuniti. Because as we know, kita punya student kan di-train untuk sekolah mendengar, tapi sekarang ni dia kena utilize knowledge dia dan sampaikan knowledge kepada kanak-kanak. Mengaplikasikan ilmu dan kemahiran mikrobiologi yang dipelajari untuk disampaikan kepada kanak-kanak dan guru tadika. Not only knowledge, they need to have the right approach. So memberi peluang kepada pelajar untuk mendapatkan pengalaman menjalankan program dan kemahiran berorganisasi. So these are the objective lah untuk program tu. Okay, now we have a look at the pelaksanaan projek. Jujur cakap, sebenarnya benda ni dirancang sejak tahun 2018. Saya dapat UCTC tu dah Oktober 2018. Lepas tu I start with discuss with the team. Jadi masa tu saya pun tak tahu sebenarnya sulam tu apa dan tak pernah dengar pun. Kalau dengar pun saya ingatkan tak relate pun. So we just did it dengan konsep kita integrate ni dalam kursus, tapi kita nak kena bagi benefit kepada student yang terlibat. So that's why it started. Okay. Minggu satu, pembentukan kumpulan dan pemberian tugasan. Sebenarnya perancangan ni like few months before the semester actually start. Week one tu, kita dah start kena prepare semua. Dah cari community, dah siapkan instrument, dah siapkan dia punya flow, program dan sebagainya. Okay, jadi bila start je minggu satu, start bahagi kumpulan dan pemberian tugas. Dalam projek ni, satu kumpulan saya minta 4 orang saja. Kecuali kalau ada terlebih tu, maksimum 5 orang tapi tak boleh lebih. Okay. So minggu ketiga, penentuan tajuk dan skop tugasan. So ada 3 grup, setiap grup ada 6 kumpulan, maknanya ada 6 tajuk. Okay, tajuk-tajuk tu adalah tajuk-tajuk yang akan di-cover dekat dalam program Hello Microbe tu nanti yang kita akan jalankan nanti. Okay, so ada yang akan dapat tajuk kulai, ada yang akan dapat tajuk virus, ada yang dapat bakteria dan adalah ada 6 tajuk lah kesimpulannya. Okay, so nanti lepas tu minggu 4 hingga 9 PDP berjalan seperti biasa. Okay, kuliah, amali, ada quiz, ada mid-sem test. Lepas tu at the same time perundingan mini projek setiap kumpulan. Jujur cakap memang setiap satu kumpulan saya akan go through apa you nak buat dan sebagainya. Dan lepas tu kita double check pula dengan teacher Aida, as she is my core team juga kan. Kita check dengan teacher Aida, sesuai tak approach ni? Is it the level is too high for our targeted community, which is the school kids kan? Lepas tu approach ni sesuai ke tidak dan sebagainya lah. Perbincangan tentang isu-isu berkaitan mikrobiologi dan aplikasi dalam kehidupan dan juga persediaan program. Okay, so perbincangan ni waktu kuliah kita sampaikan berdasarkan performa kursus. Tapi di samping itu, daripada content, really pure scientific microbiology content, kita ada sesi brainstorming aplikasi. Macam, okay, kalau makanan terjatuh, you nak makan ke tidak? Saya kata tak makan, kenapa? Sakit perut. Tapi saya makan okay je tak sakit perut. So these are the things that kids will actually ask. So we have that kind of brainstorming session lah. Lepas tu persediaan program, sebab di samping apa ni serve as dia punya mini project untuk dapatkan remark, sebenarnya projek ni agak besar dan agak terbeban. Jadi untuk membalancekan balik, di samping dapatkan remark, pelajar ni juga sebenarnya will be part of their core curriculum activity dan sijil daripada UCTC juga diberikan. Okay, so minggu 10 penghantaran tugas mini project. Sebab part of the mini project tu, dia punya task 1 tu adalah menyediakan bahan PNP mengikut topik yang dah di-assign yang 6 jenis tadi.
So kalau engineer bakteria, dia buat model bakteria, so dia akan submit by week 10. Sebab apa? Minggu 12 tu akan run. So within 2 weeks tu, saya dengan teacher Aida akan go through setiap satu ABM yang dia buat berserta dengan manual penggunaan. So kita nak tengok material sebab especially dari segi PAKK. Okay, sebab kadang-kadang ada macam daripada apa yang mereka telah buat dulu, ada yang material tak sesuai untuk kanak-kanak. Contoh guna glitter, kita tak nak lah kanak-kanak balik rumah tangan penuh glitter kan. Ataupun guna paku, tajam, bahaya, ataupun pewarna, adalah elemen-elemen macam tu. Okay. Okay, so seterusnya minggu 11, saya makan hasil tugasan mini project dan penambahbaikan. Dah go through dengan teacher Aida, so kita akan panggil setiap satu kumpulan yang perlu tambahbaikan, yang perlu kena buat, yang kena reject, kena buat balik. Okay, sampai dapat the perfect one yang sesuai untuk kanak-kanak dan dari segi microbiologinya tepat. Alright, so minggu 12 kita finally the date lah for Hello Microbes 3 dijalankan. Dan pada tahun ni untuk Hello Microbes 3, macam Hello Microbes 1 dan 2, very minimalist, very miskin, kita ada about 15 to 20 participants. But Alhamdulillah for Hello Microbes 3 dengan cost RM1,500 from UCTC dan beberapa ratus daripada faculty, thank you so much to FSM, kita dapat peserta seramai 400 orang kanak-kanak tadika daripada sekitar daerah Tanjung Malim, termasuk satu bas datang daripada Kuala Johor, dan juga 400 kanak-kanak termasuk campur 50 orang guru tadika. So in total kita punya partisipan adalah 450 dengan 85 facilitator. Okay, so seterusnya minggu ke-13 dah habis 2 hari sesi, kita guna 3 lab 2 hari, maknanya altogether ada 6 sesi kan. So minggu ke-13 kita adakan refleksi dan perbincangan tentang projek yang telah dijalankan. Okay, so macam mana saya masukkan Hello Microbes ni dekat dalam kursus, saya masukkan as mini project, which is the percentage is 20%. Kalau kita tengok dia punya SLT is 10. Okay, so in total sebenarnya satu hari program dia 3 jam, 3 jam. So 6 jam satu hari, 2 hari 12 jam. Kan, dah terlebih kan? Lepas tu campur preparation lagi and so on lah. So jadi itu will be part of their co-curricular activity. Itulah dengan CJ yang diberikan oleh UCTC. Okay, so dekat ni saya nak kongsi sikit lah video yang sudah buat pasal Hello Microbes 3 so that we can share just some atmosphere, suasana ketika Hello Microbes 3 ketika itu. I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like the dimples on the corners if they smile that you wear. I like you more, the world may know, but don't be scared, 'cause I'm falling deeper, baby, baby, there. I like your shirt, I like your fingers, love the way they use to be your favorite jacket, just so I could always be in it. I loved you for so long, sometimes it's hard to bear. But after all this time, I hope you wait and stay. Love you every minute that we circle. Love you everywhere in any moment. Always and forever, I know I can't quit you, 'cause baby, you're the one. I don't know how love you till the last of snow disappears. Love you till the rainy day becomes clear. Never knew a love like this. Now I can't let go. I'm in love with you, and now you know. Try so hard when you play ball with your friends. I like the way you hit the notes in every song you're shining. I love the little things like when you're unaware. I catch you steal a glance and smile so perfect. So okay, itu adalah just video pendek je lah, compilation of some activities and some suasana ketika Hello Microbes 3 ketika itu. Right? Okay, sekarang saya nak kongsikan macam mana saya sampaikan task ni kepada pelajar. Alright, mula-mula briefing dalam kelas dan task saya sampaikan melalui my guru. Kalau kita tengok, kalau boleh mungkin kecil kat sini, task tu saya berikan pada 28 hari bulan 2 2019 dan program ni dijalankan pada 29 April 2018, maknanya minggu awal, minggu pertama tu saya dah start bagi task, sebab dia punya preparation tu start daripada first lecture introduction, sebab segala konten yang dipelajari tu akan disampaikan kepada kanak-kanak ni dalam program Hello Microbes masa minggu ke-12, so dia kena alert lah
termasuk amali. Okay, jadi daripada task yang diberikan, lebih tak detail kat sini sebab segala detail ada dalam yang dokumen ni, termasuk rubrik, apalah, topik-topik dan sebagainya. Okay, so ini adalah hasil tugasan pelajar yang perlu fulfill CLO 3 tadi. Alright, dia ada hasilkan segala ABM ni, ada yang buat model, yang kena buat game, ada yang kena buat macam aktiviti interaktif, dan ini adalah gambar ketika program lah. Okay, jadi daripada hasil tugasan ni, isu terkini dalam bidang mikrobiologi dapat disampaikan dengan bahan ABM yang dibangunkan. Lepas tu pelajar juga dapat mengaplikasikan pengetahuan yang mereka pelajari, okay, di dalam kelas kepada community. And from the point of view of community, they got the knowledge from our students and also experience in actually getting into the lab and doing all the experiment and stuff. Okay, sekarang ni tadi hasil tugasan gambar kan. Sekarang ni salah satu data, okay, hasil tugasan saya just share. Saya share ni sebab kalau boleh lepas ni try dengar betul-betul cerita penceritaan pelajar kita ni, Syarizal ni. Dia cerita sebenarnya macam coronavirus punya setting. Tapi benda ni berlaku pada 2019. So kita tengok ni ya. So dari situ dia cerita kena virus, lepas tu bersin, bila bersin spread dekat orang, lepas tu satu kampung boleh kena macam apa yang berlaku pada pandemik COVID-19 sekarang. Lepas tu macam mana kita nak baiki, salah satunya dengan vaksin. Cuma masalahnya model yang dia pegang tu model virus yang salah, tapi tak apalah, yang tu just untuk showcase kanak-kanak kan. So itulah dia. Okay, so the next one, we go to pentaksiran. Macam mana pentaksiran dilakukan? Ada terdapat rubrik, okay. The first rubrik ni, yang first ini adalah saya minta teacher Aida untuk bersama saya untuk evaluate ABM sebab that is the task for this course kan. Evaluate ABM yang student dah hasilkan. And then the next one ni adalah macam mana they actually deliver the information. Yang ni, saya lah sorang-sorang check setiap satu kumpulan student. Saya dah tahu, oh, doktor ni dia kan saya tengok dia punya aktiviti. Sebenarnya lepas tu saya pergi tick lah apa benda yang dia buat. Tengok dekat mikroskop betul ke tidak. Jangan cakap ni bakteria, tengok slide kulat. Macam tu lah. Adalah elemen-elemen kriteria-kriteria dalam ni. Okay, dan yang ketiga adalah rubrik peer assessment. Okay, sebab throughout in preparation of the program macam-macam, ada yang tak puas hati, ada yang macam-macam lah. Tapi so far bila semua dah happy, with the kids menyedangkan hati mereka, semua orang dah happy, semua orang kata nak bagi perfect 10. So tu terpulang pada mereka lah, nak bagi kawan-kawan serta perfect 10 kan. Okay, seterusnya, I think sampai situ saja tentang pelaksanaan. Sekarang ni kita tengok impact kepada community. Okay, macam mana data tentang impact kepada community tu saya collect, alright. Maklum balas diperolehi secara kuantitatif dan kualitatif menggunakan instrumen yang sesuai, okay, daripada kanak-kanak tadika, guru dan ibu bapa, alright. So yang ni thanks to Dr. Muhammad Nushari yang memang membantu dari segi education. So jadi dia tolong bangunkan, dengan kerjasama lah kami berbincang dan bangunkan instrumen ni. Okay, so dari segi kuantitatif, maklum balas borang, sebab untuk kanak-kanak mereka tak boleh nak isi Google form, nak isi borang soal sidik panjang-panjang. So ada caranya untuk kita dapatkan data daripada kanak-kanak. Okay, dan untuk dari segi kualitatif, contoh macam tadilah interview ni. Kat sini pun ada satu interview, mesti saya pilihkan apa ni video ni ya. Ada jahat.
Okay, itu salah satu contoh impact kepada komuniti di mana relate balik dengan problem statement tadi adalah misconception tentang warna kuman, tentang kuman tu baik ke jahat, ada yang cakap kuman tu yang syaitan kan. So from the program ni adalah apa ni rakaman di akhir program, kita ada beberapa, adalah serta bilangan of pelajar kita pilih kan untuk interview. So dia boleh bagi tahu balik konsep tu, kuman ada baik ada jahat, kuman tak ada warna. So alhamdulillah for that. Okay, so seterusnya, impak kepada pelajar, ya ini sebenarnya pembahagian kognitif tingkah laku efektif ni adalah apa yang ada dalam A to U punya borang hari tu. But basically ialah kognitif dari segi pengetahuan dan ilmu, pelajar-pelajar mempelajari dan makin appreciate, okay, dan makin ingat ilmu yang dipelajari tu bila perlu menyampaikan kepada orang lain. Apatah lagi orang yang perlu disampaikan target komuniti kami ketika itu adalah kanak-kanak tadika. So dia tak boleh sampaikan baca dari buku teks terus sampaikan. Dia kena baca, faham, digest dan olah balik dengan cara yang sesuai dan apply dengan apa-apa yang familiar kepada kehidupan kanak-kanak. Okay, dan lagi satu, in preparation for this program, saya sentiasa ingatkan kanak-kanak can just ask you anything. Kalau you tipu-tipu pun nanti dia akan tanya, ya ke saya dulu tak ada pun, kenapa kakak tipu eh? So we don't want that to happen. Okay, so the next one is tingkah laku. Disebabkan yalah mereka sebagai kakak-kakak, abang-abang, jadi kenalah menunjukkan sikap yang baik, sopan santun, perangai tu elok-elok. Dan juga ketika dijalankan ni settingnya adalah dalam lab, so etika-etika dalam lab tu perlu dipatuhi. Okay, dan seterusnya efektif, macam-macam soft skill, appreciate among human dan sebagainya. Okay, dan ada juga pelajar yang datang and cakap, saya sebenarnya tak suka kanak-kanak. Saya adalah anak tunggal, tak biasalah. Tapi from this project baru saya tahu sebenarnya seronok deal dengan kanak-kanak. So saya cakap, tak apa, it's okay. We are in the same boat, right? So okay, so seterusnya kita tengok impak kepada pelajar. Untuk pelajar agak mudah sebab mereka boleh isikan feedback dalam Google Form. So ini adalah antara soalan ni dan ini adalah apa tu, dia punya komen-komen yang didapatilah daripada instrumen yang kita bagi. Okay, selain daripada impact direct berdasarkan kursus seperti ini tadi kan, mengaplikasi pengetahuan, membuka pengalaman, pengalaman dan sebagainya. Sebenarnya impact pada pelajar is beyond the kursus, alright? Walaupun dah habis 14 minggu, sebenarnya ada antara pelajar ni dah graduate pun dia still terikat. Dia still attached dengan Hello Microbe ni punya benda. Contohnya Hemanathan yang sekejap lagi akan present dan Nadira yang sekejap lagi akan present, dia sekarang ni adalah pelajar master. Ada yang dah kerja pun, dia still in here. Okay, sebab hasil daripada produk-produk yang dihasilkan dalam projek Hello Microbe ni alhamdulillah dapat rezeki dengan kerjasama RMIC, RISE Adopsi dan JPT, Jabatan Pengajian Tinggi. Salah satu model iaitu model coronavirus, okay, telah dipilih untuk di-upgradekan. Itu ada kumpulan HEMA punya model lah, dia buat asal tu guna polystyrene je. Sebab jujur cakap, sebab kita ada 1,500 pelajar, ada 85. Setiap kumpulan saya bagi RM20 je. Saya kata pandai lah korang, minta lah apa-apa yang free. Kan, so daripada model tu kita dapat guna 3D printer and buat kit COVID-19 versus soap kit dan berjaya mengumpul pingat perak dan emas dalam ITAC dan MTE pada tahun lepas. Okay, selain itu daripada projek Hello Microbe ni juga saya mendapat dana pengkomersialan daripada UPSI untuk membangunkan ABM. Alright, naik taraf dan tambah elemen interaktif, elemen multimedia, elemen IT. Okay, dan seterusnya yang baru-baru inilah penyertaan di Isulam Innovate. Sebenarnya kumpulan kami menghantar Hello Microbe, menghantar 6 penyertaan dan kesemua 6 penyertaan tu adalah melibatkan apa yang telah dilakukan ketika Hello Microbe 3 hari tu. Okay, selain itu aplikasi penggunaan, okay, in total of the project tu as whole, ada elemen-elemen dalam projek tu kita boleh teruskan, kita boleh proceedkan untuk collaborate dalam bidang berbeza. Dekat sini saya bagi contoh macam Hello Microbes, COVID-19 versus Soap Kit yang saya mention tadi dengan kerjasama RMIC, RISE at UPSI dan JPT, dan juga saya rekrut tim daripada FSKIK as I need people, I need input how to develop all this augmented reality. Kita ada 3D printing punya design with all the model, we have electronic, kita ada application untuk jadikan dia satu kit. Okay, dan kit ni telah digunakan dalam Hello Microbes 4 tahun 2020 dan juga set ni juga yang dihantar untuk Isulam Innovate. Okay, so seterusnya penerbitan dalam buku HIPS terbitan KPT dan juga paper yang ongoing tapi belum siap-siap, insyaAllah. Seterusnya pengkomersialan adalah
apa company approach, NGO, dan yang terbaru 2 minggu lalu saya baru lepas melakukan pembentangan di mana saya menyertai bengkel due diligence, okay, anjuran MOSTI untuk commercialization, okay, under Malaysian commercialization year 2021. So resultnya kita tak tahu, so whatever is the best lah, right? So the next one, media cetak, ada juga inisiatif daripada pihak tadika dan juga ibu bapa sendiri yang menghantar sebab because I don't know, maybe they are happy with the program, okay, dia hantar artikel kepada media cetak and then and post on media sosial, on WhatsApp dan sebagainya, dan juga present data-data yang terdapat daripada projek sulam ni dalam conference. So seterusnya, manfaat pengkomersialan, right, penghasilan produk yang lebih berkualiti. So inilah contoh asal model. Sebenarnya jujur cakap masa Hema buat ni, dia kata ni HIV, tapi bila juri RMIC tengok, dia kata, oh ni you punya COVID. Saya pun yes, this is COVID, so we are going to do COVID guna 3D printer. Itulah, that's where it start. Okay, seterusnya pendaftaran hak cipta. So setakat ni dah ada 7 hak cipta yang park under COVID-19 versus SOPKIT. And then material-material tu kita masukkan, kita compile dalam saluran channel YouTube channel Hello Micro Studio. So sila like walaupun separuh masak disebabkan kekangan bajet, dan saya harap kotlah dapat bajet, siapa boleh lah bagi saya bajet untuk develop properly this one. Okay, so lagi seterusnya pendaftaran trademark Hello Microbes dah buat sejak tahun lepas tapi belum siap. So yeah, we just pray for the best for this one as well. Penyertaan di eSulam Innovate 2021, kerjasama dengan pihak NGO, dan hasil daripada eSulam Innovate ni, salah seorang juri ketika itu untuk projek, kategori projek adalah Mr. Cheng from Project for Happiness from KIND. So dia kata he's happy with the presentation, so dia membuka peluang dan memberi jemputan, okay, kepada finalis eSulam untuk submit proposal dan go for pitching for Project for Happiness. Nanti kita dengar apa perkongsian untuk pelajar, daripada pelajar selepas ni ya. Okay, dan seterusnya yang terbaru adalah anugerah inovasi PDP yang saya dapat under kategori imersif bersemuka. It might be my own picture in here, but behind me to make this happen sebenarnya beratus orang. Okay, especially my core team yang 3 orang. Nanti kita tengok siapa mereka. Okay, now we go to eSulam Innovate, right? Ini adalah anjuran KPT. Okay, mula-mula diberitahu saya agak confused sebab saya cakap kat Dr. Shakira, saya punya Hello Microbe 3 tu saya dah lakukan secara bersemuka and this is eSulam. So kita dah bincang apa semua, dapatlah 6 penyertaan ni. Okay, 6 penyertaan ni daripada tim Hello Microbe, 6 tim kita hantar, dan 2 yang merah ni yang terpilih untuk pergi pitching sebagai finalis di eSulam Innovate 2021. So daripada information yang saya dapat, untuk eSulam Innovate terdapat 887 penyertaan daripada seluruh Malaysia, dan untuk semifinal separuh lah lebih kurang 376 mara ke semifinal, dan daripada 376 ni 53 finalis telah dipilih untuk 2 kategori. So maknanya satu kategori tu dalam 27, ada lagi satu 25 macam tu. Right? So ini adalah, inilah senarai. Jadi untuk kategori projek ada 6 atau 5 macam tu daripada USI, dan salah satunya kecil gambar ni, dan salah satunya adalah inilah tim kita Hello Microbes COVID-19 versus SOAP, dan kategori konsep satu lepas Alhamdulillah tim Kit BioWars. Okay, so wakil USI dari situ. So ini adalah sedikit gambar lah tentang ketika eSulam Innovate. Nanti kita mungkin akan dengar perkongsian lebih detail tentang pengalaman pelajar-pelajar go through this. Okay, how they actually survive to present depan 6 orang juri, right? Okay, so sampai itu saya nak mengucapkan terima kasih. Sekarang kita tengah, we are talking about eSulam Innovate. Terima kasih banyak-banyak atas segala sokongan, bantuan semua. Banyak sangat kami dapat support, okay, daripada PPA terutamanya, dan juga FSM terutamanya daripada pihak HEPA, okay, dalam menyediakan dan support pelajar-pelajar kita untuk ke eSulam Innovate ni, alright? Dan isu dan juga PPA lah terutama untuk Dr. Shakira. Okay, so penghargaan, before I finish my sharing, okay, so saya ingin mengucapkan ribuan jutaan terima kasih kepada semua yang telah terlibat. Okay, dekat sini saya letak gambar yang directly terlibat dengan Hello Microbe 3 dan eSulam Innovate. So these three are actually my core team for Hello Microbes. Yang ini yang kita akan brainstorm dulu sebelum paperwork dijalankan, berbulan sebelum actually kita set up real AJK turun Hello Microbe. Alright, lepas tu ini adalah pelajar-pelajar yang terlibat dalam eSulam Innovate which will present sekejap lagi.
Okey, ini adalah anak-anak Hello Microbes 3, 85 orang tapi tak cukup korang dalam ni. Dan juga tidak dilupakan lagi 17 orang ahli Hello Microbes yang menyertai Surat Innovate tapi tak terpilih untuk ke peringkat akhir. Okey, but yeah, your effort is highly appreciated lah. Right, so saya rasa itu saja dari saya dan sekian terima kasih. Alright, so saya panggil student terus ke atau okay. So sekarang ni dah mendengar dari perspektif pensyarah kan. Okay, so it would be good to listen from the student sebab kita as pensyarah kita akan bagi task, kita bagi guide dan sebagainya. So apa sebenarnya student rasa, adakah mereka terbeban? Dr. Hamidah ni malam-malam meeting macam mana macam tu kan. Nanti kita dengar. So jadi kita punya team ada dua. Satu projek, satu kategori konsep. Yang kategori projek ni adalah perkara yang telah dijalankan. Right? Dan kategori konsep ni adalah konsep isulam yang dicadangkan. Yang akan dijalankan bila-bila lah, bila-bila sesuai. Okay, jadi untuk sharing daripada pelajar petang ni, saya akan panggil dulu wakil untuk grup projek iaitu Hema Naden untuk kongsikan. Silakan Hema. Ya. Yeah. Right. Saya share screen. Okay, semua boleh nampak. Okay. Boleh. Okay, so salam sejahtera kepada semua pensyarah. Okay, so saya Hema. And actually bukan saya seorang saja, ada lagi dua orang tapi pasal kerja diorang tak dapat nak join sekarang. Okay, so ini projek kami actually. Hello Microbes COVID-19 versus SOAP. Okay. So, ni bakal, ni ahli kumpulan saya lah. Okay, Shazriza, Syami, okay. Yang tadi dah boleh tengok dekat video yang doktor tunjuk tadi. Zihan, dia pun terdapat join untuk buat kerja sekarang. And Dr. Hamidah dan saya sendiri lah. Okay. So, saya pergi kepada beberapa, saya share lah beberapa perkara daripada projek kami lah. So khusus yang terlibat ISSBB 3033, prinsip-prinsip dalam microbiology. Okay, CLO ketiga, kes pembelajaran dia menunjukkan keprihatinan terhadap isu semasa dalam microbiology yang mempengaruhi kehidupan manusia. So kami guna CLO ketiga ni untuk menyampaikan, membentangkan projek kami dalam isulam lah. Okay, so kita tengok dulu video pasal mamlak projek kami lah. Sejajar dengan pandemik COVID-19, program Hello Microbe 4 adalah kesinambungan program Hello Microbe tahunan yang dijalankan bersama 40 kanak-kanak prasekolah pada bulan Ogos 2020. Program ini merangkumi perbincangan interaktif menggunakan model coronavirus, VS SOAP, video dan augmented reality, percubaan langsung dan pelbagai aktiviti dalam aktiviti buku kecil. Dengan menggunakan inovasi kami Hello Microbe COVID-19 VS SOAP Kit telah memenangi pingat emas dan perak di ITEC 2020 dan FTE 2020. Para peserta diperkenalkan kepada coronavirus dan pentingnya mencuci tangan dengan sabun termasuk mekanismenya dalam menghilangkan coronavirus disorot menggunakan pendekatan yang sesuai mengikut kaedah pendidikan awal kanak-kanak. Okey, itu sebab itu diceritakan tadi maklumat projek. Seterusnya pergi kepada rational projek. Okey. Ada juga video. Pandemik COVID-19 bukan lagi satu hal yang asing bagi kita semua. Rutin harian seumpama mencuci tangan dengan sabun yang kadang-kadang dipandang enteng sebenarnya boleh memutuskan rantaian jangkitan wabak COVID-19. Dari bukan? Kanak-kanak khususnya masih lagi tidak memahami fungsi sebenar pencucian tangan dengan sabun dan bagaimana tindakan molekul sabun dapat membunuh virus corona. Namun, perlu diingatkan bahawa ia haruslah dilakukan berdasarkan teknik yang betul bagi mencapai keberkesanan secara optimum. Data menunjukkan jangkitan COVID-19 terhadap kanak-kanak adalah rendah tetapi ironinya mereka berpotensi jadi hajat pun. Model yang didan proyek ini adalah hal yang berinisiatif COVID-19 dalam bidang makrobiologi bagi menuntut kesedaran dan menyampaikan maklumat saintifik
melalui pendekatan yang sesuai, disamping kreatif untuk anak-anak fahami, hayati dan aplikasikan dari kementerian talent yang betul sebagaimana dicadangkan oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM, lantas membantu dalam mencegah penularan wabak COVID-19. Okey, so itu tadi regional project. Okey, pergi kepada perincian projek. Okey, ini kami perbuat, kami ada buat perincian sama Cikgu Aida. Untuk seminggu tu ke? Semasanya 8.5. Untuk minggu tu, yes. Okay, so ada juga saluran YouTube. Okey, macam doktor cerita tadi, kami ada buat Hello Microbe Studio. Nanti doktor-doktor boleh check lah nanti. Tolong like and share. Tadi tu memang saya tak risau. So, saya tak tahu kalau boleh share. Kita pergi kepada impak kepada komuniti dan juga video. Ini daripada pengajaran. Projek ini dapat memberi manfaat kepada komuniti dengan memberi maklumat dan penerangan yang jelas tentang kepentingan dan tidak balas dalam kampus dan balas korona. Dengan kita berbagai bahan-bahan baca, teknologi terkini, pengisian aktiviti, penerangan menggunakan bahasa yang telah komuniti sasaran dan menggunakan dari kampus kembali ke atas. Peserta berpeluang dan pemahaman tentang konsep dan aplikasi sains dalam kehidupan dan pendidikan dalam kanak-kanak rumah kesan dan perhatian di COVID-19. Selain memberi maklumat dan ilmu, projek ini juga memberi peluang kanak-kanak menggunakan teknologi terkini seperti produk yang dihasilkan menggunakan teknologi percetakan 3 dimensi augmented reality dan akses video melalui kod QR. Okay, so ini contoh-contoh lakaran. Okay, first bila kanak-kanak buat pasal coronavirus. Doktor boleh tengok dekat slide ni. Dan kami cuba betulkan pandangan mereka ataupun cuba untuk bagi input yang kami boleh share kepada mereka melalui what do you call the model tadilah. Okay, seterusnya kepada impak kepada kami pula. Okay, kami sebagai mahasiswa. Okay, kita tengok video untuk impak kepada pelajar pula. Hello Microbe adalah sebuah projek yang pada asasnya dianjurkan bagi mencapai hasil pembelajaran khusus FAB 3033 melalui pendekatan servis komuniti. Bertitik tolak dengan sebuah idea kecil melalui penciptaan model virus, projek ini kemudian memperlihatkan potensinya dengan ciptaan yang lebih canggih dan berteknologi tinggi seperti augmented reality, ditambah lagi dengan pelbagai elemen e-pembelajaran dan e-penciptaan. Pendekatan Hello Microbe ini bukan sahaja unik pertolongan kanak-kanak, malah boleh disifatkan sebagai projek berimpak tinggi kepada pelajar yang terlibat merangkumi aspek pengetahuan, kemahiran dan sikap. Ikuti selanjutnya apa kata mereka bagi mengetahui refleksi pelajar terhadap projek ini. Pendekatan saya, program transformatif otomatik telah banyak membantu kami, bukan sahaja dari segi memberi pengalaman mengenai program, malah ini turut membantu meningkatkan prestasi dan pencapaian kami dalam pembelajaran. Dan sepanjang saya melibatkan diri dalam program Hello Microbe ini, saya dapat banyak bekerjasama dengan komuniti serta dapat mengaplikasikan pengetahuan microbiology ini dengan masyarakat di luar sana supaya mereka semua dapat faham dan seronok belajar tentang studi microbe. Oleh itu, tidak dinafikan bahawa projek Hello Microbe telah memainkan besar bukan sahaja dari aspek pendidikan awal kanak-kanak terhadap kepentingan pendedahan dalam dunia mikro, malah ternyata terjadi dari aspek pembentukan ilsayah yang positif turut dirasai oleh komuniti pelajar turut serta dalam penjayaannya. Okey, itu beberapa sharing actually. Dan ada juga, okey, doktor boleh tengok kelestarian projek kami. Okey, maknanya first kami dapat dana pengumusilan daripada UPSI Holding Sendirian Berhad. Okay, lepas tu ada banyak support ataupun what they call okay, penghargaan ini daripada RISE at UPSI. Okay, bila kami membangunkan model Hello Microbes COVID-19 versus SOAP kini menggunakan augmented reality, okay, 3D model printing. So kami dapat kerjasama dengan RISE at UPSI. And then ini beberapa jalanan kerjasama. Okay, UPSI Holding Sendirian Berhad, lepas tu ada juga tadika-tadika. Okey, bukan saja NCDIC, ada juga banyak tadika yang sudi what they call bekerjasama dengan kami untuk menghasilkan program-program seperti ini dan juga model ini di
BM untuk mereka. Tapi cuma sekarang ni waktu pandemik, so kami perlu jalan ni dengan secara online sajalah. So sedang tunggu untuk bila semester buka nanti ataupun kita buat program dengan bersemuka. Hopefully kami dapat bukan saja menyeronokkan kanak-kanak, tapi kami dapat menyampaikan maklumat yang yang boleh kami present pada waktu itulah. Okay, so ini serba sikit dan kami dapat banyak pengalaman bukan saja daripada pembinaan model, tapi bila present dekat Isulam. Okay, setakat kami memang tak percaya, okay, boleh sampai ke tahap, boleh reach sampai ke tahap macam ni pula. So it's a good effort and hasil kerjasama ramai orang di belakang ini, dan saya cuma nak bagi saya seorang wakil saja dalam kumpulan ini, saya harus terima kasih kepada Dr. Hamida dan juga fakulti kita yang memberi peluang yang memang bagus untuk walaupun kami sebagai mahasiswa opsi, waktu itu kami dah graduate, cuma sekarang ni sambung master lah. Okay, that's called rezeki. So masih diberi peluang untuk kita orang join lagi, and then we did a lot of effort untuk menghasilkan salah sebuah program seperti inilah. So terima kasih kepada semua pensyarah dan juga fakulti kita, Inasudut Hamida. Thank you. Okay. Thank you so much, Ma. Okay, so thank you for the presentation. Mungkin tak se-full seperti pitching time Islam Innovate, but yang Hema tunjukkan tadi adalah part of the material that he used during Islam Innovate. Dia saya nak reveal sikit, sebenarnya masa Islam Innovate hari tu, Hema dia seorang-seorang jawab semua soalan juri, sampai juri tak boleh. Juri tu tanya soalan dia 6 ayat je, 6 perkataan je. Hema dia pun jawab sampai juri, okay. So okay, yeah, well done. Kita tak tahu result dia macam mana, kita tunggu bulan 8 nanti. Okay, so next, now I'm going to call the next group. Okay, group ni terdiri daripada pelajar Sina Nur Nadira yang memang terlibat dengan Hello Microbe 3. Okay, dan masa tu kumpulan Nur Nadira ni dia buat topik dia good versus bad microbe. Alright, jadi untuk konsep Isulam ada tambahan ahli di mana lagi 3 orang ahli dimasukkan. Nanti dia akan explain lah pasal ni ya, daripada best junior yang mengambil SBB 3033. Alhamdulillah saya dapat pegang SBB 3033. So 3 daripada ahli kuliah tu jadi join in Nadira dan hasilkan konsep Isulam ni. So now Nadira and team BioWars, the screen is yours now. So good luck. Okay. Present screen. Nampak je. Okay, nampak? Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nadira Nazaruddin. Saya pelajar sarjana pendidikan biologi. Okay, terlebih dulu saya ingin ucapkan terima kasihlah kepada pihak FSM Sulam kerana telah jemput kami untuk bagi sesi perkongsian. Kemudian ribuan terima kasih juga kepada para pesara yang sudi menerima kami bagi sesi perkongsian kami menjadi finalis bagi pertandingan Isulam konsep peringkat KPT ni lah. Okay, sebelum tu saya juga nak ucapkan terima kasih kepada Dr. Hamida Idris selaku pesara penyelia kami bagi pertandingan Isulam konsep ni, kerana beliau memang tak pernah putus-putus untuk berikan sokongan dan dorongan kepada kami lah sepanjang kami join pertandingan Isulam konsep ni. Okay, kemudian saya juga nak ucapkan terima kasih kepada ahli kumpulan yang lain, iaitu saudara Rafiq, saudari Anis dan juga saudari Alisha, sebab kami memang berjuang bersungguh lah sampai bersengkam mata untuk menjayakan pertandingan ni dalam pertandingan Isulam konsep ni di peringkat KPT. Okay, sebelum tu saya nak kongsi terlebih dahulu bagaimana idea Kit BioWars, bakteria baik versus bakteria jahat yang kami bawakan dalam pertandingan Isulam ni bermula. Okay, ketika mengambil kursus SBB 3033, Dr. Hamida selaku pesara kursus telah menjalankan program Hello Microbe
3, Insight into Microbial World, yang dijalankan sebagai mini project. Okay, khusus dengan konsep sulam lah secara bersemuka bersama dengan komuniti sasaran ketika itu adalah terdiri daripada kanak-kanak tadika. Okay, yang melibatkan 400 orang kanak-kanak dari 12 buah tadika sekitar Mualim dan juga dari Kepulauan Johor. Okay, dalam tugasan ni kami diberikan tugasan secara berkumpulan lah untuk bangunkan bahan pengajaran tentang tajuk yang telah dipilih. Dan seterusnya kami perlu gunakan bahan tersebut kepada komuniti sasaran, iaitu kanak-kanak tadika lah, untuk kami jalankan proses pengajaran dan pembelajaran dan pengajaran tersebut. Okey, jadi bagi melengkapkan keperluan khusus tersebut, saya ketika itu bersama dengan ahli kumpulan asal, iaitu saudari Farida, Syahira dan Atika yang memang semuanya dah graduate lah sekarang. Okey, telah kami mendapat tajuk baik versus bakteria jahat. Jadi bagi jalankan projek ni, kami perlu gunakan segalalah pengetahuan mikrobiologi kami. Kami buat research, rujukan, cek maklumat, idea untuk bangunkan bahan bantu mengajar ni. Jadi kami juga perlu mengambil kira kesesuaian aras pengetahuan material yang digunakan untuk sasaran umum 4 hingga 6 tahun dan pendekatan pendidikan awal kanak-kanak yang sesuai lah, sebab kami dah memang dah biasa dengan silibus sekolah menengah. Jadi memang kami kena buat research betul-betul lah untuk search apa yang sesuai lah untuk pendidikan awal kanak-kanak ni. Okey, kemudian bahan bantu mengajar yang telah kami bina terdiri daripada model dan juga aktiviti fizikal. Termasuk masa tu kami gunakan sampel-sampel cecair seperti susu kutu, susu basi, air sirap and then air longkang untuk nak tunjukkan contoh apa bakteria baik dan bakteria jahat tu, serta kami juga gunakan konsep storytelling dan papan model 3D tentang bakteria baik dan bakteria jahat lah. Okay. Jadi berdasarkan pengalaman kami ketika menjalankan program Hello Microbe 3 secara bersemuka, kami menjadi facilitator lah dan kami perlu berkongsikan maklumat dan pengetahuan bersama kanak-kanak tadika untuk bagi tahu pada mereka fungsi dan kesan bakteria baik dan bakteria jahat ni. Okay, dan mereka sangat enjoy. Okey, menggunakan bahan bantu mengajar kami, mereka seronok belajar dan seronok juga bermain dengan kami dan mereka juga turut tanya pada kami, oh kalau kita, sebab hari tu saya terminum susu lepas tu saya sakit perut, kenapa ni? Jadi secara tidak langsung dekat situ juga telah merangsang pemikiran mereka lah tentang apa itu bakteria baik dan apa itu bakteria jahat. Okey, kemudian mini projek yang dibangunkan juga telah mendapat peluang. Okey, kat sinilah di mana kit bayu kuas ini bermula, di mana mini projek seterusnya dibangunkan dan mendapat peluang untuk teruskan melalui penyertaan dalam pertandingan Isulam Innovate ni lah, di mana kumpulan baru dah dibentuk. Okey, kali ini saya bekerjasama pula dengan pelajar junior yang mengambil kursus SPB 3.33 semester lepas bersama dengan dalam kuliah Dr. Hamidah lah. Jadi bahan bantu mengajar yang digunakan secara fizikal dalam Hello Microbe 3 telah diperbaiki, dinaik taraf bagi menyesuaikan lah dengan keadaan pandemik sekarang yang memang memerlukan bahan dalam bentuk digital dan sesuai untuk digunakan atas talian. Okay. Jadi idea kit BioWars bakteria baik, bakteria jahat ni memang dirancang untuk dibangunkan setelah ditambah baik dengan menggunakan kaedah pembelajaran dan pengajaran yang lebih interaktif dan kreatif. Okay, termasuk menambahkan elemen multimedia, aplikasi dan teknologi augmented reality pada model dan gamifikasi yang dapat dijalankan secara atas talian sesuai dengan keadaan semasa. Okay, jadi hasil projek yang digunakan dalam projek Hello Microbes melibatkan kanak-kanak tadika ni dijalankan dapat meningkatkan pengetahuan dan pemahaman mereka tentang kepentingan dan kesan kewujudan mikroorganisma dalam kehidupan seharian, serta dapat menyampaikanlah, kami secara fesisnya dapat menyampaikan konsep saintifik bakteria baik dan bakteria jahat dengan kaedah yang sesuai berdasarkan pendekatan pendidikan awal kanak-kanak. Okay.
Jadi sekian itu saja daripada saya. Seterusnya akan disambung oleh kawan-kawan saya yang lain. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Anis Akhina, pelajar S11 SMP Biologi semester 4. Projek yang kami bawakan dalam pertandingan Izla ini secara asasnya daripada program Hello My Groups yang telah pun diadakan seperti yang diterangkan sebentar tadi. Jadi konsep Islam Innovate ini bermaksud pengajaran dan pembelajaran yang menggabungkan hasil pembelajaran khusus dengan khidmat komuniti. Oleh itu, projek yang kami bawakan ini adalah berfokuskan kepada komuniti kanak-kanak tadika dengan menggunakan khusus prinsip-prinsip dalam makrobiologi, menggunakan hasil pembelajaran yang ketiga iaitu bekerjasama dengan komuniti bagi mengaplikasikan pengetahuan makrobiologi. Seterusnya, jadi atas bimbingan Dr. Hamidah, kumpulan kami telah membawakan projek yang dinamakan Hit by Wasp, Bakteria Baik dan Bakteria Jahat, bertujuan untuk menangani miskonsepsi kanak-kanak dan guru tadika terhadap bakteria. Jadi secara amnya dapat saya katakan bahawa apabila perkataan bakteria ini yang disebut, semestinya hanya tanggapan yang buruk-buruk belaka akan bermain di fikiran komuniti. Oleh itu, kami fikirkan adanya projek sebegini dapat membuka minda komuniti untuk mengetahui tentang wujudnya bakteria baik dan buruk dalam kehidupan berdasarkan kesan yang berlaku terhadap tubuh badan. Jadi, kit ini mengandungi elemen multimedia dan permainan dalam laman sesawang khas yang akan dibina serta augmented reality pada model. Seterusnya, laman sesawang ini merupakan satu platform yang akan dijadikan sebagai pengkalan data untuk mengetahui tahap keberkesanan kit by Wars, di mana ianya mengandungi ruangan maklum balas serta cadangan untuk penambahbaikan kit ini. Kit by Wars yang dibina ini bersesuaian dengan peringkat kanak-kanak tadika yang berumur 5 hingga 6 tahun. Jadi, setiap elemen yang dibina ini dia mempunyai fungsi yang tersendiri di mana video animasi untuk memperkenalkan konsep bakteria baik dan jahat, manakala untuk AR pada model adalah untuk mendedahkan kanak-kanak kepada bentuk dan rupa bakteria yang sebenarnya dalam makanan secara tiga dimensi. Seterusnya, selain itu, permainan yang dipilih adalah permainan Gasmi, iaitu permainan catak alir. Permainan ini yang memerlukan kanak-kanak untuk melengkapkan dan menyusun kepingan-kepingan kad berkaitan dengan proses yang terlibat. Jadi permainan ini adalah untuk menguji tahap kefahaman dan keberkesanan ilmu yang disampaikan. Seterusnya, dengan ini bahan Hit by Wars ini diimplementasikan dalam kursus SBB 3033 sebagai satu mini projek para pelajar. Ianya sejajar dengan hasil pembelajaran yang digunakan seperti yang diperkatakan di awal pembentangan tadi. Para pelajar SBB 3033 akan dibahagikan kepada beberapa kumpulan dan ditugaskan untuk menjadi fasilitator kepada kanak-kanak dengan menggunakan kit BioWars sebagai bahan pengisian dalam mini projek tersebut. Jadi segala inovasi baru atau sebarang penambahbaikan akan dilakukan oleh para pelajar itu sendiri mengikut kesesuaian dan cara keperluan mini projek mereka. Jadi ia dijalankan secara atas talian. Oleh itu, model untuk kit BioWars ini akan dihantar kepada pihak tadika dan kerjasama dengan bantuan guru tadika amat diperlukan bagi menjayakan program ini. Dengan ini, projek kit BioWars dapat dijalankan bersama kanak-kanak tadika dengan membawakan konsep kit BioWars ini. Jadi, bagi impak kepada komuniti sasaran adalah ia dapat menambahkan pengetahuan dan pemahaman selain dapat mendedahkan dalam penggunaan teknologi serta membantu mereka dalam mengaplikasikan ilmu pengetahuan dalam kehidupan. Projek ini juga yang melibatkan pelajar SBB 3033 sebagai fasilitator bagi membantu dalam menjayakan program dan menggunakan kit yang dibina ini. Mereka juga dapat
pengalaman serta melatih untuk berfikir secara kreatif dan kritis dari segi penyampaian dan cara yang berkesan kepada komuniti terlibat iaitu kanak-kanak tadika. Oleh itu, sekian saja perkongsian tentang projek yang kami bawakan. Saya serahkan kepada Niafi untuk perkongsian seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ni Afiq, pelajar AT11 ISMP Biologi semester 4. Jadi saya akan berkongsikan mengenai fasa-fasa yang kami lalui sepanjang kami menyertai pertandingan e-sulam ni. Okey, fasa yang pertama, saya bercakap akan fasa yang kami diajak untuk menyertai pertandingan ni. Sebenarnya diajak ni semasa selesainya FA semester 3. Sekarang di semester 4. Okey. Pada awalnya kami bertiga, saya Anis Zalisha ni macam takut jugalah nak join pertandingan ni. Tapi kami beranikan diri juga untuk join sebab peluang ni pun bukannya selalu datang. Jadi kami sahut juga cabaran. Jadi kami pun kena team dengan Kennedy. Jadi dalam fasa-fasa pertama ni kami suai kenal dan juga fahamkan dulu apakah itu konsep sebenar e-sulam. Dan juga Kak Nadi pun ada berkongsi mengenai apakah itu Hello Micro dan juga background-background projek ni lah. Ialah fasa kedua, saya boleh cakapkan fasa perbincangan. Okay, fasa perbincangan ni banyak kali perbincangan yang kami lakukan bersama dengan doktor dan juga ahli kumpulan kami lah. Dan mostly kami akan lakukan malam sebab semua baru free time tu dan juga memandangkan semua jadual kami dah lain-lain kan. So perbincangan ni bertujuan untuk kami fikir dan juga brainstorm idea-idea untuk kami letakkan dalam Kid by Wars ni. Okay, perkara perbincangan ni bukan sahaja antara kami empat berkumpulan dengan doktor, kami juga ada berbincang dengan expert daripada luar seperti Teacher Aida, iaitu merupakan guru di salah sebuah tadika komuniti sasaran kami, untuk berbincang mengenai kesesuaian idea kami ni terhadap kanak-kanak tadika. Seperti yang kita maklum, macam kenapa nak buat perbincangan dengan Teacher Aida pula. So kami diajar lebih kepada sekolah menengah dan kami nak buat satu idea dan kit untuk budak-budak tadika. Jadi challenge dia kat situ. Jadi habis semua perbincangan dan juga penambahbaikan, kami akan present kepada doktor dan bukan mudah-mudahlah nak lepas. Banyak kali ada reject dan pelbagai inovasi lain, penambahbaikan yang kami buat untuk seragamkan idea kami ni dengan konsep e-sulam tu. Dan penambahbaikan tu juga untuk memuaskan pihak kami dan juga pihak doktor lah. Dan seterusnya ialah fasa submission. Okay, fasa submission ni sebenarnya di pertengahan semester, iaitu agak busy lah semua. Jadi hampir kepada tarikh submission ni makin banyak juga perbincangan yang perlu kita buat, yang perlu kami buat. Sebabnya lagi lama kita tengok dan juga perhatikan projek kita, lagi kita nampak cacat celah dia. Jadi di situlah timbulnya banyak perubahan, banyak penambahbaikan yang perlu dilakukan. Okay, bukan itu sahaja, kami juga ada melalui satu sesi mock pitching dengan pihak UPSI, iaitu pihak PPA dengan Dr. Shakira selaku pengarah PPA. Jadi kat sini kami banyak menerima cadangan dan juga penambahbaikan lah yang boleh kami aplikasikan kepada kit kami ni. Okay. Seterusnya ialah fasa persediaan untuk final. Okay. Selepas submission, kami perlu menunggu dalam 2 atau 3 bulan juga untuk mendapatkan senarai finalis dan surprisingly kami tersenarai kategori final dan menjadi kategori konsep dan menjadi satu-satunya wakil kategori konsep e-sulam daripada UPSI. Jadi kami pun kenalah prepare untuk pembentangan projek seperti slide, skrip, bincang mengenai soalan-soalan yang mungkin ditanya dan banyak lagi. Dalam fasa ini, latihan sesi soal jawab bersama Dr. Hamidah kerap dilakukan jugalah untuk
supaya kami bersedia dengan ramalan-ramalan soalan pada hari pembentangan tersebut. Bukan itu sahaja, semasa fasa persediaan ini juga masih lagi boleh menjalankan beberapa penambahbaikan yang kecil-kecil, iaitu yang minor, yang, sebab dia tak bagi untuk kita kacau yang major-major perubahan. Jadi di sinilah kita punya idea nak slide ke, kita nak buat video ke, boleh sebab dia terbuka. Jadi atas kreativiti kita. Seterusnya ialah semasa fasa pembentangan. Okey, fasa pembentangan ni hanya seorang wakil sahaja, iaitu ketua kumpulan kami, iaitu Anis Atira, yang membentang sesi pembentangan 10 minit dan sesi soal jawab selama 5 minit. Okey, Alhamdulillah sesi pembentangan juga soal jawab berjalan dengan lancar dan antara soalan yang ditanya juga ada yang kami dah dah review dengan doktor sebelum ni. Jadi perjalanan kami sepanjang isulam ni begitulah. Jadi saya pass presentasi kepada Alisha. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Siti Nak Alisha, pelajar ISMP Biologi dari semester 4. Apa yang kami dapat dan belajar sepanjang menyertai projek ini adalah pertama sekali, ia melatih kami untuk berfikir secara kreatif dan juga kritis. Seperti mana yang diterangkan oleh saudari Anis Berta tadi, kami punya komuniti sasaran adalah kanak-kanak tadika. Jadi untuk menyertai projek ini, kami perlu memikirkan satu permasalahan yang sering kali kita dengar dan dalam masa yang sama ia kurang diberi perhatian. Sedangkan permasalahan itu sangat penting untuk diterapkan kepada komuniti terlibat. Seterusnya, selepas kami dah dapat mencapai satu permasalahan yang timbul dalam komuniti sasaran, kami juga perlu memikirkan satu solusi bagi menangani masalah isu tersebut. Seterusnya, kami juga dapat bekerjasama dengan ramai pihak antara ialah dengan Dr. Hamidah, iaitu supervisor kami sendiri dan juga guru tadika NCDRC iaitu Teacher Aida bagi membincangkan kesesuaian kit tersebut terhadap peringkat umur kanak-kanak tadika. Selain itu juga kami juga berkesempatan untuk bekerjasama dengan tadika-tadika yang terlibat seperti tadika NCDRC, Sufi Creative, The Chai Time and Brainy Germs. Seterusnya, kami juga belajar untuk menguruskan masa dengan lebih baik. Sebagai pelajar sepenuh masa, tugas hakiki kami, tugas utama kami adalah untuk menghadiri kelas, membuat tugasan, jawab kuis dan sebagainya. Jadi kami perlu menghadapi cabaran untuk menguruskan masa dengan lebih efisien berkaitan dengan tugas utama kami sebagai pelajar dan juga untuk menguruskan masa kami dalam menyertai pertandingan isulam ini. Jadi menyertai isulam ni bukan hanya memerlukan kami untuk memikirkan solusi tetapi ia juga lebih kepada penelitian lebih jelas dalam meraka perancangan projek perlu juga diberi perhatian. Di samping itu, kami juga bagi pengalaman pembentangan di peringkat KPT memandangkan ia pertama sekali kami berdepan dengan panel-panel yang begitu hebat, ia membuatkan kami berasa takut dan sangat nervous. Bukan itu saja, ia juga membuatkan kami berasa seperti menjadi harapan yang besar dengan membawa nama UPSI yang satu-satunya kumpulan dalam kategori konsep isulam. Oleh itu, kami bekerja keras berusaha pagi petang siang malam untuk menambahbaikkan projek ini bersama Dr. Hamidah bagi mendapatkan hasil pembentangan yang memuaskan. Alhamdulillah pada hari kejadian semuanya berjalan lancar dan hanya sekelip mata saja semuanya berakhir dengan baik. Okey, seterusnya, selepas tamatnya pertandingan isulam ini, pengarah KIN Starfish tertarik dengan semua idea projek yang dibentangkan. Seterusnya menjemput kami untuk menyertai projek For Happiness. Special invitation ni hanyalah khas untuk kepada semua finalis-finalis isulam Innovate untuk menghantar proposal berdasarkan tarikh baru yang mereka tetapkan untuk mendapatkan dana daripada projek For Happiness oleh KIN Starfish Foundation. Akhir sekali, kami berharap agar perkongsian kami pada hari ini sedikit sebanyak dapat memberi kefahaman serta idea berkaitan projek isulam berdasarkan pengalaman yang telah kami lalui. Sekian itu sahaja perkongsian daripada kumpulan kami. Terima kasih.
Okay, so terima kasih banyak. Jadi saya rasa dari kami tim apa ni, not say tim lah. Dari kami itu sahaja kot, dari saya, dari wakil kumpulan projek Herman Aden dan wakil kumpulan kategori konsep empat pelajar ni. So hand over to Dr. Lisa. Terima kasih. Okay, setinggi-tinggi tahniah kepada pelajar dan ketuanya iaitu Dr. Hamidah. Ya. Kita nampak kesusahan dari mula sampai awal bukannya senang kan, nampak banyak cabaran-cabaran, tetapi banyak juga yang dapat kan, macam dia sekali jalan tu, di masa jalan tu macam-macam boleh dapat kan, dikutip-kutip-kutip dapat CJ ni, dapat itu dan sebagainya kan. Okey, saya harap ni dapat memberi idea kepada rakan-rakan untuk nak buat sulam macam mana e-sulam untuk semester ni, semester depan. Okey. Okey, kita buka kepada sesi soal jawab. Okey, saya persilakan rakan-rakan di talian jika ada soalan. Silakan. Assalamualaikum, PM Dr. Lisa. Saya nak ada soalan lah untuk Dr. Hamidah. Untuk pelaksanaan sulam ni, terutama pada apa tu dengan budak-budak tadika ataupun budak-budak sekolah, perlu ke kita minta konsen daripada mak ayah, parents mereka terlebih dahulu? Okey, untuk yang pihak sekolah tu, consent adalah melalui sekolah. So, apa yang kami lakukan, sebab sebelum ni siri 1-2 straightforward lah, so NCDRC internal, so that is fine. Tapi bila masuk Hidup Mikrob 3, sebab sebenarnya Hidup Mikrob 3 tu, kami ada sediakan kenderaan. So, dekat situ dah ada risiko lagi kan. So, memang kena ada consent. Jadi, benda tu sebenarnya ada insurance, insurans daripada UPSI, one thing. Lepas tu konsen tu konsen ibu bapa tu adalah melalui pihak sekolah. So dari masa surat jemputan tu, saya hantar surat jemputan kepada tadika-tadika. So 12 buah tadika sekitar Tanjung Malim dan satu volunteer tadika daripada Kuala Johor datang naik bas lah. Jadi dalam surat jemputan tu kita dah bagitahulah state macam tu. So pemberitahuan kepada pihak ibu bapa dan konsen tu pihak sekolah uruskan. Okay, terima kasih banyak Dr. Hamidah. Lagi satu soalan. Saya nampak projek Dr. Hamidah ni dia melibatkan beberapa, dia segelintir pelajar yang terpilih sahaja kan? Ke tak, macam mana? Untuk sulam the whole course yang tepi, yang beberapa ni yang untuk e-sulam innovate je. Okay, so dalam kes macam ni contohnya kita ada pelajar seramai katakan 150 orang lah untuk kursus tu, ada tak idea yang Dr. Hamidah boleh bagi untuk kita target certain community? Sebab kalau ikutkan PM Dr. Syakirah, dia kata kita kena memang letak satu target lah community yang kita nak. Boleh bagi cadangan tak? Okay, macam ni. Kalau kita fahamkan balik konsep sulam ni, kita kena ada real target community. So kalau kita buat projek macam kita buat video, lepas tu kita share kat YouTube, kita punya target community adalah general netizen. Yang itu tak berapa sesuai because itu not specific the community. Lagi satu kita kena faham dalam pelaksanaan sudah kita kena collect data daripada community yang kita target. So kalau kita macam open netizen, kita boleh terima dalam sejuta kan. Tapi macam ni kita nak track balik. Contoh macam COVID-19 tu, kita ambil data lepas program, lepas sebulan, lepas tiga bulan. So kita ada data, continuous data, tengok efek tu. Contohlah kan. Jadinya, dari segi macam yang Dr. Wong tanya, contoh Hello Mikrob 3, pelajar-pelajar 85 orang. Dari segi pelaksanaan program tu, kena bincang betul-betul, kena sidang betul-betul untuk disesuaikan supaya setiap pelajar tu ada task masing-masing, rubrik yang kita guna tu sesuai untuk track. Kalau kita nak buat rubrik individual, kita kena cari jalan. Macam mana kita nak check dia individual? Kalau rubrik tu berkumpulan, kita macam mana kita nak check dia berkumpulan? Tapi setiap satu pelajar yang terlibat tu perlu ada dia punya part, ada portion dekat dalam program yang kita jalankan. Salah satunya through peer assessment, lepas tu adalah elemen-elemen dalam rubrik tu pun kena ni. Yang tu pun saya berterima kasih sangat dengan Dr. Nusyari sebab saya pun kurang mahir bidang tu. So he helped me a lot about that. So jadi itulah kena sesuaikan. Contohlah kalau macam Hello Mikrob 3, kita ada 100 lebih pelajar nak buat Hello Mikrob 5 lah, tu ni siri kelima kan. 100 lebih pelajar, mungkin 400 participant tak sesuai. So kita kena increase. Ratio dia berapa. Macam itulah. Okay, thank you PM Dr. Wong. Silakan PM Dr. Husni. Terima kasih Dr. Lisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali saya ucapkan tahniah lah pada Dr. Hamidah kerana buat satu projek yang bermakna. Sebab saya bukan apa, saya nampak macam workload tu terlalu banyak pada pelajar dan pelajar enjoy buat benda tu. Sebab saya
Kursus tu saya pun saya buat beberapa projek, tapi bila dapat feedback daripada pelajar, bila saya sebab sekolah saya setiap ujung semester dia orang boleh tulis apa dia orang nak komen lah, hantar pada saya. Tapi dia orang ada lah, bukan semua. Ada yang suka, ada yang komen. Kata kami ni teruklah dapat kerja banyak lah daripada doktor dan sebagainya. Tapi saya tengok doktor punya lagi banyak pun tak ada komen. Meaning that saya ni tak ada apa-apa sangat lah. Tapi saya rasa it's a good job lah you dah buat benda tu. Tapi saya belajar daripada benda tu lah. Okay, soalan saya yang seterusnya, ada beberapa soalan ya. Utamanya pada Dr. K. Wong. Saya selama ni dah ada buat community service. Saya buat projek mana pelajar perlu menghasilkan modul berdasarkan kepada KSSN. Dan modul itu dia orang kena cari satu sekolah dan dihantar kepada sekolah ya. Macam tu saja. Jadi itu sebagai macam satu sumbangan. Bila saya dengar daripada penerangan ni, saya rasa lebih baik saya upgradekan di mana mereka beri sumbangan. Macam Al-K Wong kata tadilah, bagi tuition free lah kepada budak-budak kita ni. Why not budak-budak kita buat satu servis bagi sumbangan dengan innovation pengajaran tentang kelestarian alam sekitar. Itu sebab saya ingin tahu topik focus on that. So sekarang saya ada banyak modul. Budak-budak dah buat setiap semester dah ada banyak modul. Cuma modul tu bagi pada Cikgu Baliki. Sebab dia orang kena namakan sekolah mana dan nama guru. Sampai kat situ je. Jadi saya nampak sekarang ni macam boleh. Jadi persoalan saya, bila kita nak pergi ke sekolah, perlu atau tak kita dapat macam kebenaran daripada mana-mana pihak selain daripada pihak sekolah tu sendiri. Macam kata nak EPRD ke apa ke semua dan sebagainya, ada tak macam tu? Ataupun just kita pergi, kita contact cikgu, cikgu setuju, kita boleh buat macam tu. Kemudian student saya selalu ramai, jadi kalau kita tengok tadi macam ada beberapa pecahan series lah, mungkin mereka boleh pilih tajuk-tajuk yang sub-sub pengajaran pada berdasarkan topik-topik KSSM tu. Jadi kalau ikut Dr. Wong, prefer sekolah yang sama kepada beberapa top group pelajar ke, ataupun pelajar bebas memilih sekolah mana yang dia nak? Mungkin pelajar yang ada kat dalam ni pun nanti akan ambil khusus saya juga. Dia orang kena buat macam ni juga. Sebab saya ada dua projek. Satu yang conservation project yang Dr. Lisa tahu kan, yang buat pasal itu. Jadi yang ini saya lagi projek. Mungkin sebab tu dia orang kata banyak sangat kerja saya bagi ikut. Saya pun tak tahulah, tapi saya rasa itu benefit pada student lah untuk dapat. Cuma K. Wong, mungkin boleh, Dr. K. Wong mungkin boleh bagi cek apa ni pandangan lah, macam mana boleh tak saya buat projek ini menjadi beralih kepada bentuk sulam walaupun simple tuition je. Mungkin saya tengok bintang pun sampai bintang 3 je lah kot, tak boleh naik sampai bintang atas. Cumanya projek yang saya fikirkan cakna kelestarian alam. Macam dia orang pilih lah tajuk apa benda yang dia orang nak buat berdasarkan tajuk-tajuk. Dr. Wong. Okey, macam mana pandangan Dr. Wong? Silakan. Okey, Dr. Husni, terima kasih banyak PM Dr. Husni atas soalan ni. Jadi untuk persoalan yang sebab saya ingatkan mula-mula Dr. Husni nak buat modul, cikgu buat modul. So yang tu saya rasa agak susah, tapi andai kata pelajar itu yang membantu guru untuk membuat modul tu, saya rasa itu sulam. Itu satulah. Okay. Tapi modul memang dah ada kan doktor kan? Dah ada banyak. Tapi cuma mungkin pelajar akan datang dia membuat modul baru pula berdasarkan kemudian. Okay. Itu satu. Kalau contoh macam kalau ada modul baru, saya rasa nak dijadikan itu sebagai salah satu aktiviti e-sulam ataupun sulam, maka pelajar itu kena terlibat dalam pemindahan ilmu, contohnya dari segi pedagogi ke untuk pembinaan modul tersebut bersama guru sekolah. Itu yang saya nampak lah. Alright. Yang untuk saya cadang macam ni, pendekatan pembelajaran berasaskan modular kan, yang menggunakan modul, ataupun mungkin selain daripada itu mereka boleh buat innovation tentang tajuk. Tak kira lah menggunakan apps ke apa ke untuk mengajar. Jadi itu pun saya anggap boleh juga kot. Saya mungkin tak tahulah pandangan Dr. Wong yang ada pengalaman banyak. Mungkin Dr. Amida pun boleh bagi respon. Dr. Syakirah pun boleh bagi respon ke. So kalau doktor pengalaman banyak tu saya memang tak adalah. Doktor PN Dr. Syakirah ya. Memang pengalaman.
Tapi untuk yang apa tu contoh macam dari segi inovasi tu, memang saya sangat setuju kalau doktor dah ada inovasi dan pelajar boleh boleh mengaplikasikan inovasi tu bersama dengan guru dan juga pelajar-pelajar di sekolah. Untuk Mahira kita boleh hit lagi tinggi bintang dia, standar ketiga. Kalau kita tengok pada penarafan bintang yang keempat tu, memang menyatakan deskriptornya adalah untuk masyarakat ataupun peserta menggunakan inovasi tersebut. So itu untuk Mahira lah, kalau kita nak hit Mahira. Tapi at the same time kalau kita kena tengok jugalah kita, sebab kita punya semangat kita kat sini bukan nak hit Mahira je, kita nak melaksanakan konsep sulam itu sendiri. So kita kena tengok baliklah elemen-elemen yang ada pada inovasi tu dari segi pelaksanaannya, sama ada dia boleh tak mencapai kesemua elemen yang ditakrifkan sebagai sulam ataupun e-sulam. Okay. Okay. Maksudnya kat sini Dr. Wong, pelajar ni buat satu grup, mereka hasilkan inovasi bersama dengan guru biologi sekolah. Macam tu. Ya. Dia ada dua cara. Kemudian dia orang applykan kepada pelajar. Macam tu. Dia ada dua cara, doktor. Satu memang doktor cakap tu betul, di mana aplikasi itu dibuat bersama dengan guru, di mana pelajar akan menyalurkanlah maklumat-maklumat dari segi knowledge yang mereka belajar bersama dengan doktor kepada kepada cikgu tersebut untuk membuat aplikasi itu. Yang saya tahulah, kalau saya salah PM Dr. Shakira mohon untuk betulkan doktor. Alright. Yang keduanya adalah pelajar itu sendiri boleh buat aplikasi itu sendiri. Tapi bila aplikasi itu dah ada, mereka bagi pada guru sekolah untuk guna. So kalau kita tengok pada pada sulam tu, bila mereka pakai tu, tapi pelajar tu kena guide lah. Kena guide macam mana guru tersebut nak pakai aplikasi itu untuk ni lah, untuk kegunaan PDP kat sekolah ke ataupun PDPR. Contoh macam tu. Dari segi untuk yang soalan terakhir doktor adalah berkaitan dengan community. Ada lagi soalan ni. Oh ya ke? Berkaitan dengan community tu lah saya tanya Dr. Hamidah juga, sebab saya pun keliru juga bila kita ada ramai sangat student, so community kita boleh disebar luaskan ke tempat lain tak? Mungkin Dr. Shakira boleh bagi komen sikit PM doktor. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Pertamanya again lah tahniah kepada Dr. Hamidah dan juga tim ya. InsyaAllah kita mengharapkan adalah kemenangan di pihak EPSI insyaAllah. Menjawab kepada persoalan Dr. Husni tadi, dia satu dalam sulam ni yang mungkin berbeza juga. Mungkin dalam community service ada juga yang buat. Tapi dalam sulam satu yang wajibnya adalah sebelum kita buat tu kita kena buat need analysis, iaitu kehendak komuniti tu. Itu yang pertama. Maksudnya kita pergi tu bukan atas assumption kita, tetapi bila kita approach satu komuniti tu kita bertanya apa keperluan dia. So based on keperluan tadi, macam contoh Dr. Hamidah berbincang dengan cikgu Teacher Ida Teacher Ida ke namanya? Teacher Aida. Cikgu Aida tadi, maksudnya ada keperluan di pihak NCDRC, maksudnya apa yang perlu, maksudnya dekat situ, maksudnya ada needs dia lah. So melalui pelajar kita, CLO yang dicapai tu, maka kita plan lah apa yang kita boleh buat kan. Jadi memang sebaiknya memang perkara ni kita buat sebelum semester bermula lah, supaya pelajar nanti dia akan take off, pelajar akan terus take off lah daripada situ. Sebab kalau minggu pertama baru kita bagi task dan student nak identify needs tu, jadi mungkin ambil masa lah. Jadi mungkin itu antara satu peranan daripada pihak pensyarah sendiri, kita tengok apakah needs di pihak community. Jadi kalau daripada situ then kita boleh tahu sebenarnya how secara tak langsung pelajar melalui ilmu yang pelajar dapat ni dalam course kita tu, dia bantu untuk solve the community problem. At the same time, dia mencapai dia punya CLO dia lah, macam tu. Jadi in terms of apa yang kita nak buat tu, sebenarnya saya agak ni lah, maksudnya kita kena tengok apa keperluan community dulu, then baru kita boleh tengok apa isu dia, dan mungkin kita boleh buat modul dan macam-macam lain lah, tuition dan sebagainya. Saya nak minta tambah sikit lah berdasarkan pengalaman
Betul macam Dr. Syekh cakap tadi, kita kena di analisis dan macam Dr. Syekh kata dia ada banyak modul macam-macam tajuk kan. Tapi dekat situ peranan kita sebagai pensyarah adalah untuk control this project. Because this is our project and we know what is the expected outcome. Kan? Macam projek Hello Microbe sendiri, microbe macam-macam. Saya boleh pergi go to bioteknologi ke, saya nak pergi environmental ke apa dan sebagainya. Tapi kita kena ada kita punya scope yang mana kita nak cover target untuk itu. Macam Hello Microbe 3, topik dia, tema dia insight into microbial world. Hello Microbe 4, tema dia COVID-19 versus SOAP. So tak semestinya semua benda dalam list 14 minggu topik cover dalam course tu kena cover dalam satu projek dalam sulam tu. So kita dapatkan ni analisis, lepas tu kita check balik CLO mana yang match dan kita revise method assignment yang kita bagi kat student tu supaya fulfill the need analysis, fulfill the CLO dan dalam masa yang sama bagi impact pada community dan juga pada student dan fikir cara macam mana kita nak collect data tentang impact-impact ni. That's how it work lah kot dari segi planning. Ekoran daripada tu, soalan saya untuk dapat input daripada community tu, ada standard soalan ke atau kita buat create sendiri? Saya kan? Tak tahu siapa. Sebab benda ni akan dikompilkan untuk dapat point Myra ke apa dan sebagainya. Adakah kita create ni soalan ke ataupun dah memang ada dah soalan? Okay, kalau dalam konteks Hello Microbe tu, tema-tema yang kami pilih, problem statement lah yang kalau presentation sebelum ni biasanya guna problem statement. Problem statement yang kita targetkan untuk objektif projek tu adalah berdasarkan satu sumber, contoh-contoh sumber, satu daripada tadika tu sendiri, daripada cikgu assist dia punya activity based learning dekat SDRC tu, especially Cik Aida lah. Dan satu isu semasa, contoh COVID-19, very relevant and it's microbiology, that is where we start the COVID-19 versus SOAP project and jadi tema untuk kita punya siri keempat. Dan siri kelima ada tema lain-lain. So soalan tu dia tak adalah structured sangat, perlu macam ni, after all community pun berbeza-beza. Kalau kanak-kanak, kita tak boleh nak structurekan sangat soalan. Kanak-kanak ni dia punya nature dia ada free flow. So whatever query macam saya tunjuk dalam slide saya tadi, ada 20 soalan. Sebenarnya ada lagi beberapa version of that, in total about 60 questions. Daripada soalan-soalan tu kita revise eksperimen, aktiviti apa yang nak dimasukkan. Okey lah. Terima kasih lah. Kalau macam tu mungkin kita boleh share lah kot. Mungkin kita modify sikit soalan tu berdasar kesesuaian. Kalau saya katalah saya nak buat projek sulam ni lah. Sebab saya identify topik kelestarian alam tu ada keperluan sekolah yang terkenal. Kita pelajar saya ada kontak saya banyak kali. Tanya tentang benda tu dia perlukan sikit lah tentang kerjasama kita dengan topik kelestarian alam tu. Tapi sekarang ni dia dah jadi topik keempat, dia dah lima. Jadi mungkin kita target community tak boleh dapat tu, kita dah lima. Tapi mungkin dia bagi keempat, lebih kurang kita boleh lah. Okey, terima kasih. Mungkin saya boleh tambah sikit dari segi target community tadi. Kalau sebolehnya, kita target satu sahaja community. Jangan banyak lah, maksudnya macam Dr. Hamidah tadi SDRC ataupun mungkin komunitinya sekolah tadika sekitar Tanjung Malim sahaja macam itulah, sebab kita nak kena provide semua evidence juga. Contohnya kita punya surat menyurat dengan tadika tadi menunjukkan kerjasama kita lah. Jadi kalau lah nanti kalau buat secara dalam talian mungkin kita ada target komuniti, macam saya bagi contoh ada fakulti bahasa ya, dia memang target satu komuniti, contohnya macam mana in terms of communication apa ni peniaga, macam mana nak menggunakan bahasa yang betul untuk buat marketing contohnya ya, untuk communication. So dia memang target komuniti dekat tapah ni, tapi bila dia buat dalam talian ada yang luar daripada komuniti, yang tu tak ada masalah lah, maksudnya it's not an issue lah sebab kita buat dalam talian, so mungkin ramai juga yang akan join kita. Tapi sebenarnya kita nak solvekan isu tu yang komuniti yang kita dah berbincang, dah kita berhubung tu. Okay. Dan mungkin saya boleh tambah sikit dari segi pendekatan sulam ni, kalau kita tengok tadi yang Dr. Hamidah tu dia ada, sebenarnya dalam sulam ada 4 jenis pendekatan. Secara langsung, tidak langsung, advokasi dan juga research. Dan kalau kita tengok tadi tu, semua unsur-unsur tu ada. So, jadi bila kita nak buat tu, tak semestinya lah maksudnya kita kena buat 4. Tapi kita buat 1 pun boleh. Nak buat 2 pun boleh. Tidak ada isu lah untuk pelaksanaannya. Itu je. Terima kasih.
Terima kasih PM Dr. Husni, Tuan Dr. Shafira dan Dr. Akhir dan Dr. Linda. Seterusnya daripada soalan daripada PM Dr. Nafiha, silakan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahniah kepada pihak fakulti yang mengadakan sharing session kita pada hari ini dan tahniah kepada pembentang and also for the students. Dan saya banggalah dengan pencapaian semua. Tahniah sekali lagi. Saya sebenarnya insyaAllah pengetahuan tentang sulam itu ada dan pelaksanaan pun dah pernah buat, tapi I really in my case, saya rasa yang saya nak highlightkan kat sini ialah aim kita dalam menjalankan sulam dalam kursus kita. Kalau nak dapat mencapai pencapaian macam Mida, alhamdulillah. Tapi the spirit is that kita buat kerana sulam ini sebenarnya benefited to our student, to us and also to community. Itu spiritnya. Yeah? So walaupun kita dah identify certain courses yang memang kita dah target, sebab sulam ni adalah satu kriteria ataupun requirement by KPT. Tapi doesn't mean that other courses tak boleh buat. Tapi the thing is, macam Syakira kata tadi, preparation ataupun the understanding of sulam is very very important. Otherwise, dia tak jadi sulam. Yeah? So, oleh kerana itu saya, di sini saya bukanlah nak menambah fakta, ada tetapi terpanggil untuk menambahnya based on yang saya experience sepanjang 9 bulan di New Zealand. Yeah? Apa yang saya buat adalah similar to what you are doing. Tapi kita punya cara conduct a bit beza, tapi dia mungkin boleh dijadikan sebagai value added kepada apa yang sulam yang kita ada di Malaysia sampai tahap ni. Yang pertamanya ialah saya rasa pelajar itu perlu tahu apa itu sulam. Kalau kita saja yang tahu, pelajar tak tahu, so it doesn't work. Sebab pelajar akan rasa benda ni terbeban kepada mereka. Yeah? So kerana itu cara pelaksanaan di Canterbury ialah pelajar diberikan briefing tentang apa, kenapa kita lakukan ini supaya dia rasa tak terbeban dan dia rasa nikmat sepanjang melaksanakan sulam itu sendiri. So this is my advice, make the student understand what is sulam. The activity itu dirancang bersama, bukan it come from the lecturer. Yeah? Yang keduanya, apabila kita memilih community, ada dua perkara dekat sini. Perkara pertama ialah kita perlu memikirkan tentang keselamatan. Security check. Pelajar-pelajar saya di Canterbury semasa mereka melaksanakan sulam, mereka perlu melakukan security check. Bermakna mereka itu bebas dari sebarang jenayah. Yeah? Sebab kita tak tahu dalam era sekarang ni, dalam masa sekarang ni, anything can happen. Yeah? Security check is a compulsory thing untuk pelajar-pelajar kita dan juga community yang kita nak masuk. Sebab kita tak tahu pelajar-pelajar kita mungkin terdedah kepada community yang bagaimana. Itu antara satu kriteria yang mungkin orang tak buat, tapi universiti kita boleh lakukan to ensure the safety of both parties, pelajar kita dan juga community. And at the same time, saya dapat jangkakan kalau contohnya kalau kita melakukan satu aktiviti yang boleh membabitkan tentang profil kesihatan responden, jadi perlu juga diambil kira tentang profil responden itu. Terutamanya kalau ada yang berkaitan dengan makanan ke ataupun allergen ke, make sure that pelajar-pelajar kita alert, yang community atau community juga alert yang pelajar-pelajar kita mempunyai profil kesihatan yang perlu diambil kira semasa menjalankan aktiviti. Jadi ini saja sumbangan, sumbang saran saya untuk kita menaik taraf sulam di universiti kita. Terima kasih. Terima kasih PM Dr. Masyiha, idea yang bernas. Okey. Mungkin Dr. Syakira, okey ke Dr. Syakira nak tambah ke? Ya, saya setuju dengan apa yang Dr. Masyiha sebutkan tadi. Sebenarnya bila kita dalam pelaksanaan tu memang ada banyaklah checklist sebenarnya. Kan waktu kita nak buat tu memang ada banyak checklist. Of course, semua-semua tu kena ambil kira dari segi etik dan sebagainya tu memang kita kena ambil kira lah semasa pelaksanaan sulam. Etik tu biasa Syakira, tapi yeah, security check jarang kita lakukan. Ya, yeah, ya. Yeah. Dari segi, betul, maksudnya kalau contohlah kalau kata kita nak buat dengan contoh satu, katalah dengan banduan, katakan kata nak buat dengan banduan. So
Dekat situ memang kena perhalusi lah, maksudnya kalau pensyarah kena perhalusi bagaimana, macam mana approach kita, kena bincang dulu dengan warder penjara dan sebagainya lah. Maksudnya memang ada banyak proses lah kan ada di situ. Jadi memang bukan, saya rasa memang itu antara perkara yang memang kita kena buat, especially bila melibatkan kesempatan. Even kadang-kadang kita nampak macam simple. Contohnya kalau kata melibatkan research, pergi student kita pergi ambil air dekat mana-mana. Tapi in terms of isu keselamatan tu, sebenarnya kalau kita buat research biasa pun itu memang involve. Tetapi yang ini bila melibatkan pelajar yang ramai, lagilah perkara tersebut memang kita kena perhalusilah satu persatu. Terima kasih. Boleh saya nak tambah sikit? Macam berdasarkan pengalaman Hero Micro dulu kan, kita deal with the kids. Lepas tu settingnya adalah tiga makmal di tiga tingkat berbeza. Lepas tu saya cakap kat student, I was heavily pregnant at that time, 6 bulan mengandung. So lift rosak pula blok 2 tu. So saya tak boleh nak ada dekat semua tempat. Tapi yang penting jangan sentuh kalau tak perlu. Kalau ada yang nak pergi toilet, jangan bawa. Biar cikgu dia yang deal ataupun you know benda-benda macam tu. So ada etik di situ lah, dari segi pelajar-pelajar kita pun kena sentiasa diingatkan. Setiap kali mula sesi, benda-benda tu memang akan kena diingatkan. Okay, terima kasih Puan Muhammad Syiha. Okay, mungkin soalan terakhir ni dah pukul 5 kan. Daripada Dr. Sofi, silakan Dr. Sofi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang rakan-rakan. Sebenarnya persoalan saya dah terjawab. Sebabnya tadi saya tertarik sebenarnya dan sangat kagum dengan pensyarah-pensyarah kita yang macam Dr. Husni dan rakan-rakan, Dr. Hamidah dan rakan-rakan semua yang selalu embedkan elemen-elemen pembinaan modul dan sebagainya dalam PNP. Sebab macam Dr. Husni beritahu tadi, dia akan required a lot of work lah yang student mungkin akan rasa terbeban. Cuma pada pandangan saya, mungkin kalau perkara itu boleh diperkasakan, maksudnya tadi saya terdengar Dr. Husni sebutkan yang setiap semester student akan menghasilkan modul. Saya tiba-tiba terfikir, adakah possible kalau mungkin bukan setiap semester dihasilkan modul tetapi kita laksanakan perkara ini secara berperingkat. Maksud saya, mungkin pada semester ini student menghasilkan modul tapi pelajar yang semester depan tidak lagi perlu menghasilkan modul tapi memperkasakan modul tersebut. Memperkasakan tu maksudnya mungkin modul tersebut akan melibatkan penghasilan kit dan sebagainya. So pelajar semester tu menghasilkan kit ataupun menghasilkan website, portal, game or dan sebagainya yang related to that. So that maknanya along the way modul ataupun kit tersebut akan menjadi lebih lebih hebat dan lebih tinggi dia punya impact dia kepada society bila kita nak laksanakan masuk ke dalam masyarakat itu sendiri. Mungkin ada komen dari rakan-rakan ataupun Dr. Husni. Terima kasih Sofi, pandangan yang baik, saya terima lah, boleh difikirkan. Doktor, saya bukan memberi cadangan sebenarnya, saya memikirkan mungkin ada relevannya kenapa, saya terfikir kenapa doktor, maknanya mungkin satu keperluan ke setiap semester dihasilkan modul dan sebagainya. Kalau tak ada, mungkin saya rasa mungkin pendekatan untuk memperkasakan modul tu adalah satu cadangan yang boleh difikirkan lah. Ya, yeah, Doktor. Ya, yeah, okay. Sebab penghasilan modul ni baru bermula 2 semester, jadi banyak lah. Sebab satu kumpulan 5 orang, saya ada 100 lebih student. Jadi memang banyak modul yang saya kata banyak modul tu. Baik, faham. Dan dia kena cover topik kelestarian alam tu sampai semua. Jadi topik-topik tu, kalau satu grup dah ambil, orang lain tak boleh ambil. Maksudnya macam tu lah, saya nak semua ada. So topik kelestarian alam yang chapter last tu semua dah memang ada lah, set, complete set macam tu lah. Okay, saya target tu, tapi sekarang ni baru 2 semester. Walau bagaimanapun memang dah ada redundant lah pada cohort yang pertama dengan cohort yang kedua, jadi tak kisahlah benda tu. Cumanya kita mungkin boleh tambah baik, macam Sofi cakap tadi pun baik juga, boleh ditambah baik. Mungkin kita boleh buat YouTube channel dan sebagainya, ekoran daripada benda tu, bila pergi ke sekolah lebih complete dengan benda tu. Selain daripada bukan setakat modul saja. So terima kasih lah Puan Sofi, mungkin saya boleh fikirkan juga idea tu. Baik Dr. Terima kasih. Terima kasih Dr. Sofi. Saya nak tambah sikit tadi, Dr. Husni ada tanya macam mana workload banyak tapi sudah nampak happy kan? Sebab masa Hello Micro, task pertama adalah bina ABM.
Lepas tu next task tu adalah untuk menggunakan ABM tu dan menyampaikan ilmu. So proses menyampaikan ilmu tu in total adalah 3 jam campur 3 jam darab 2. So 12 jam. So kalau ikut SLT untuk PDP, apa ni untuk assessment 10 jam dan kalau ikut yang topik-topik kan SLT tu sebenarnya ada lebih sikit. Okay, tapi benda tu di samping jadi penyampaian ilmu ni, pelajar-pelajar ni juga, pelajar yang sama recycle juga, saya minta jadi AJK, ada yang AJK program, ada yang AJK pengangkutan. So benda-benda ni adalah di cover under activity co-curriculum. Macam kita buat activity STEM, kan pelajar-pelajar jadi facilitator, jadi AJK, so disertakan dengan sijil. Lepas tu, masa dalam proses menjalankan tu sebenarnya memang banyaklah juga drama. Ada yang apa ni rasa takut, takut nanti budak-budak ni saya tak boleh jawab, macam-macam kan. Tapi lepas tu sebenarnya benda tu sebenarnya kadang-kadang overthinking. Bila dah start interact dengan kanak-kanak, they really into the project. Tapi dalam proses tu kita kena guide dah betul-betul. Whatever your query, tak kisah. Tiba-tiba you terfikir pukul 3 pagi pun just send me message dalam group. Nanti saya jawab so that the answer tu can be shared with everyone. Sebab saya pun tak nak lah info salah bagi kat kanak-kanak kan. So whatever it is, hantar je at any time. So kita pun kena bagi support. And benda tu ialah apa antara dua belah pihak punya kerjasama. So in the end, nampak macam banyak tapi dia adalah proses yang panjang. Daripada minggu 1 saya dah start bagi dan implementation program tu adalah minggu ke-12. So jadi sebenarnya preparation panjang dan setiap sebetulnya nak sampai ke minggu 12 tu ada timeline-timelinenya. Okay, by this time semua orang dah siap kena ada project. So ada 16 group. Eh berapa? 18 group. So setiap satu group akan go through lepas ni apa stage dan sebagainya. So sikit sebanyak kita kurangkan beban lah student tu overthinking kan banyaknya nak buat, banyaknya nak buat. So kita guide dia stage by stage macam mana nak menghasilkan inovasi ABM ni macam tu. So tu lah daripada feedback tak ada, so far tak ada kot, seorang je. Dia jawab kan kita bagi skill kan happy tak happy, 1-5. Semua mesti jawab 4-5-4-5 kau tengok daripada result pun. Seorang ni semua dia jawab satu. Saya tak tahulah sama ada dia benci dengan saya ke, dia tak suka nak kanak ke, ataupun dia tersilap baca skill. Orang kata nombor satu tu kurang, dia terbalik. Dia seorang je. Saya ingat lagi nama dia. Dia seorang je terbalik macam tu. Tapi lepas tu, daripada feedback ramai yang menyatakan nak join lagi. Even sampai sekarang pun saya ada active group. Kalau in case ada apa-apa, I need facilitator yang willing ni stay in here. So ada berpuluh lagi nama yang still willing to join such program. Bukan apa, saya teringat mereka ni yang komen ni pastilah dah ambil paper you. Dia mesti ambil paper you dulu, baru ambil paper psikologi kan. Jadi budak ni mesti dah ambil paper you. Ini dan 162 kot. Saya tengok Rizal tadi, dia ni junior pada Rizal. Maksudnya Rizal tadi dalam video tu. Junior pada Rizal, budak yang komen ni, tapi bukan semua komen. Ada yang puji, jadi maksudnya apa kata kita tanya kat budak-budak yang ada kat dalam ni, ada kan? Cuba tanya. Tapi saya yang baru tadi, dia tak ambil paper saya lagi. Akan ambil. Dema dengan Nadira dah graduate, should be dia dah ambil semua paper semua. Saya tak pastilah, mungkin masa dia projek lain kot. Saya rasa Nadira masa tu projek role play kot saya rasa, jadi tak ada sangat beban dia. Jadi yang kena buat dengan community ni yang dia rasa terbeban ni. Sebab dia orang kena contact orang dan sebagainya. Jadi saya rasa tu for your own good. Tapi dia rasa dia terbeban. Lepas tu dia kata 20% markah sikit. Saya tengok projek you pun 20% juga. Saya bagi 20% juga. Dia kata sikit. Dia kata sepatutnya lebih daripada 20. Saya kena dapat. Oi. Asyik tu bila tulis tak ada nama. Tapi bila hantar pasal apa ni Google Doc tu nama dia ada juga. Jadi saya tahu siapa dia. Tu kadang-kadang interpretasi belajar kan penerimaan dia macam mana kan, tapi alhamdulillah so far pemberamah baikkan untuk kita pun sebenarnya. Tak ada komen pun. Saya dah cakap, saya kata kalau ada yang tak puas hati tulis je. Adalah juga yang cakap patutnya macam ni, kami perlu diberi, in fact ada yang tulis kami memerlukan lebih training, sila ajak pakar PAKK ajar kami untuk deal with kids. Saya kata nanti berapa jam kalau nak kuliah ni macam ni. Tapi dia volunteer for that. Ya, Lisa, banyak sangat masa dia ambil. Tapi baguslah tu ni, bagus. Pensyara yang mengajar dalam kelas tu, kami pun tertakluk kepada jam ada. So kita tak boleh nak overburden student. Kita kena aware lah juga, dia pun ada subjek lain dan dia pun ikutlah 120 jam tu kan. So saya kata saya boleh je panggil segala orang bagi you talk kat you, tapi tak boleh lah macam tu. Kalau
ikut kita, kita memang nak bagi terbaik untuk dia orang, tapi dia orang yang salah anggap kot. Sebab ada juga yang puji, yang kata bagus, yang kita punya coursework kita ni. Ya. Jadi maksudnya, saya cuma fokus pada kes-kes yang ini sikit je atau yang komen tak ramai pun sebenarnya. Tapi komen tak ramai pun kena ambil kira juga. Yang walaupun satu komen untuk penambahbaikan. Mungkin dari segi pemantauan saya pun kurang kot. Sebab saya tengok projek saya ni minggu kelima baru nak mula. Padahal minggu pertama dah bagi dah. Tapi minggu kelima baru nak set meeting. Aduh, saya kata saya dah bagi minggu pertama. Jadi marah jugalah. Bila marah tu kot dia orang tak suka kot. Dia buat marah ni kan, Dr. Husni sensitif tau. Tanya group BioWash tu, dia orang kalau time brainstorming, time discuss kan, dia suka tutup kamera. Tapi saya seorang je kena buka kamera. Sebab kalau saya cakap tak buka kamera, dia orang ingatkan saya marah, nanti semua senyap. So kalau meeting saya seorang je kena buka kamera. Sebab saya kata saya kena tunjuk muka saya tak marah. Pelakon lah kita ni. Tak pelakon pun, memang tak marah pun. Tapi kadang-kadang saya, kenapa you buat macam ni? Tapi dia interpret macam kita cakap, kenapa you buat macam ni? Tapi sebenarnya saya tanya, kenapa you buat macam ni? So saya buat kamera seorang-seorang. Macam tu lah. Saya pun belajar communication skill juga dengan pelajar-pelajar. Itu a challenge to us juga. Walaupun dia nak pencin ni pun, still I want to follow jugalah dia punya flow tu. Sebelum pencin kan, apa salahnya? Thank you, Dr. Husni. That's the spirit kan, Dr. kan? Kita kena selagi kerja, selagi tak pencin, kita kena. Betul. Saya satu last lah untuk saya nak clearkan dengan Dr. Syakira. Soalan ni saya dah tanya Dr. Syakira pagi tadi. Tapi mungkin ada lagi pertanyaan untuk kita clearkan. Setakat ni satu subjek di mapping ada yang community dalam CLO yang sulam. Kalau yang tak ada tapi nak buat, boleh ke doktor? Dalam CLO dia tak tulis community tapi nak buat. Dan kalau boleh, kita akan bagi, kalau dibenarkan kita akan bagilah, kita terbuka kan, dan akhirnya Dr. Akil dengan Dr. Annie yang akan kutip data. Itu tak boleh, Dr. Okay. Terima kasih Dr. Lisa atas soalan tersebut. Okay, first macam Dr. Masyah tadi sebutlah, apa dia punya bagi saya philosophy of sulam tu sendirilah. Iaitu kita nak memberi satu pengalaman kepada pelajar untuk mereka mengaplikasi ilmu yang mereka pelajari dalam program tu ke dalam community. Specifically, khusus mereka lah, iaitu CLO yang berkaitan. Itu dia punya, bagi saya, filosofi lah yang kalau kita sebagai pensyarah, kita nak mapkan sulam ni dalam khusus kita. Jadi, berbalik kepada soalan tadi, kalau CLO tu, adakah CLO tu mesti kena letak community baru kita boleh kata itu boleh sulam? Tidak semestinya, Dr. Lisa. Dia bergantung kepada bila apa yang, sebab sulam ni adalah satu pendekatan ataupun teaching and learning activities yang mana kita cuba kita cuba sebagai pensyarah, kita cuba design supaya pelajar tu dia mencapai CLO tersebut, tetapi kita bawa dia untuk dia aplikasi di community. Jadi tidak semestinya dalam CLO kita tu memang kena tulis community macam tu. Tetapi sebagai program owner lah, especially kat sini penyelaras program ataupun ketua jabatan, kita kena pantau dari segi bilangan sulam yang dilaksanakan dalam satu program. Sebab kita tengoklah demand, kalau kata sulam ni 20 jam minimum. Kalau kata sulam mesti 20 jam SLT minimum. Jadi kalaulah kata ada banyak sulam, bukan tak bagus, tetapi kita kena ambil kira juga pada semester yang sama pelajar tu ambil kursus mana lagi. Maksudnya apakah demand daripada kursus-kursus yang lain. Sebab maksudnya kita kena tengok overall picture lah, kita kena dapatkan overall picture. Menjawab kepada soalan tersebut, CLO tu sebenarnya tak semestinya ada lah perkataan community dalam CLO tersebut. Tapi kita menggunakan ataupun avenue yang kita berikan adalah community untuk pelajar mencapai CLO tersebut. Cuma satu perkara lah bila kita bercakap tentang community ni, mungkin tak pastilah berapa ramai daripada FSM yang pergi mendengar
taklimat yang terkini daripada KPT ya, tentang Excel, satu model yang baru yang inisiatif daripada KPT, di mana mereka ada empat istilah ya, iaitu yang melibatkan industri, kalau community dipanggil care, personal dipanggil POIS, dan juga satu lagi research, itu real dia panggil. Jadi kalau industri tu ideal. So sebenarnya apa beza sulam dengan care? So care ni dia lebih kepada pelajar kita ni memang betul-betul immerse dalam community. Contohnya satu semester, dua semester dalam community. Jadi sampai ke peringkat itulah design dia. Tu mungkin saya just bagi je info dulu. Saya rasa mungkin nanti daripada KPT mungkin dia akan keluarlah guideline dia untuk pelaksanaan semuanya kan. Tapi di peringkat sekarang ni saya just nak sampaikan maklumat tersebut sahajalah. Ya, cuma yang kita ada sulam sekarang ni kita embed dalam kursus kita. Kita ada CLO, mungkin satu atau dua CLO yang kita laksanakan sulam. Namun begitu, kalaulah ada keperluan satu course yang kita memang design untuk buat sulam juga sebenarnya boleh dibenarkan juga. Juga dibenarkan. Jadi yang macam care tu dia macam satu modul lah, sampai dua sem duduk dekat community. So pelajar tu dia dapat yang lain, dulu pergi industri. So yang lain tu semua dalam community. So itu adalah satu lagi apa ni, inisiatif ataupun yang apa ni, yang terkini lah daripada KPT. Dan jawapan pada Dr. Lisa tu tadi boleh. Terima kasih. Okey, alamak Dr. Akhil, satu lagi ni. Okey. Silakan Dr. Akhil, saya bagi 5 minit. Okey, saya buat dalam 2 saat je. Okey. Ni untuk Dr. PM Dr. Syakira lah soalan. Okey. Untuk setiap semester, adakah kita perlu retain kos yang sama untuk program kursus yang sama untuk program tersebut untuk run sulam, ataupun untuk setiap semester kita boleh tukar kursus dia untuk satu program tu? Baik. Okay, thank you Dr. Akhil. Okay, bila kita pelaksanaan sulam ni, dia masuk dalam kita punya program structure. Bermaksud sebab bila kita sulam ni sebenarnya satu daripada HIPS ataupun High Impact Educational Practices. Jadi dia memberikan satu pengalaman yang berimpak tinggi kepada pelajar lah bermaksudnya ya. Jadi kita kena design dalam pembelajaran pelajar dalam program kita tu, kita dah tentukan khusus mana yang akan melalui salah satu daripada elemen HIPS ni. Satunya adalah sulam. So kita tengok dalam program tu berapa kali pelajar akan lalui sulam. Mungkin 3 kali contoh ya. So 3 kali maksudnya dalam pelajar, contohnya paper, okay saya sebutkan je lah contoh paper biology ya. SBB 3033 contohnya kan, kemudian SBF 3023, satu lagi SBT contohnya kan 3013 contoh. Jadi inilah 3 kursus yang akan pelajar lalui sulam tu dalam throughout dia punya study. Jadi dalam kita punya structure curriculum kita, inilah 3, maksudnya setiap kali penawaran itu. Dan sampailah kalau kita rasa macam mungkin setelah pelaksanaan tu dan daripada feedback pelajar, mungkin dari segi program kita tengok mungkin kena tambah ke, so the next review mungkin kita tambah, ataupun yang program tadi yang 3 tadi mungkin kata dah macam tak sesuai ke, so mungkin boleh diambil oleh kursus lain lah macam tu. Dr. Akhil. Doktor, maksudnya benda tu boleh diubah bila selepas bila kita buat semakan semula ya, untuk buat perubahan tu? Kalau ikut cycle, sebab kita ada cukup data. Kita ada cukup data untuk kita ubah. Tapi katakanlah macam kita dah buat 2 kali dan kita nampak memang sebenarnya tak sesuai, katakanlah ya, tak sesuai pun. Kita dah buat 2 kali dengan data yang ada tu, macam dia, kita dah cuba buat 2 kali. Lepas tu kali ketiga pun kita dah ambil dah, kita dah ambil kira semua feedback pelajar, kita pun dah tambah baik kan. Tapi still macam adalah problem kita nak buat sulam. So sebenarnya bolehlah kat situ kita bincang. So maksudnya ada ruang lah untuk kita ubah. Maksudnya kita bawa ke mesyuarat jabatan, dan jabatan pun report dekat fakulti. So everything tu semua minute itu je yang penting, sebab kita dah macam masukkan dalam kita punya master plan, kita punya sulam ni kan. Jadi boleh sebenarnya. Tapi we need to have a proper way, and also we need to have enough data lah untuk kita buat keputusan tersebut. Saya nak tambah soalan. Okay, masih banyak. Saya tak, 2 saat. Soalan 2 saat.
Okeylah, just macam ni, berdasarkan pengalaman saya jalan ke sulam, sebenarnya nak mengkondak satu sulam, especially kalau pelajar ramai, it's not a simple thing to do. Preparation tu berbulan sebelum, sebab kita memang dah kena ada planning. Dalam planning tu, kita banyak benda kena ambil kira, termasuk community, termasuk pelajar, impact-impact dia, bebanan tugas, apa input yang dapat, macam-macam, instrumen semua kena siap, material apa semua kena siap. So, kalau dimapkan satu kursus tu continuously setiap semester dan pula pensyarahnya pula, contohlah kalau degree diploma. So sebenarnya my worry is takut dari segi pelaksanaan tu sebenarnya tak berkualiti. We got the quantity but we don't have the quality. So kalau kita nak forward ke mana-mana pun mungkin tak sampai pun tiga bintang ke apa. Dan lagi satu, pelajar tu dia tak dapat apa yang sepatutnya roh sulam yang sebenar. Sebab benda buat just to fulfill the KPI, tapi kita tak sempat nak prepare betul-betul. Dan lagi satu, contohlah kalau macam Yolo Micro sendiri, takkanlah kita nak pergi tadika yang sama setiap 3 bulan, kan? So minta pertimbangan lah tentang itu. Sebab itulah masa kita nak memilih tu, kita kena betul-betul ambil. Maksudnya, sebab bila kita kata sulam ni sebenarnya dia wajib untuk kursus teras. Jadi kita pilihlah kursus teras, sebab kalau ikut kursus teras, pengambilan pelajar untuk kursus teras sebenarnya tak ramai. Jadi mungkin kita kena ambil kira jugalah faktor-faktor tersebut untuk pelaksanaan. Namun begitu, kalaulah kata program tidak mahu melaksanakan sulam pada semester tu, kan. Jadi mungkin kena difikirkanlah apa maksudnya, sebab kita dah plan throughout ni pelajar akan dapat pengalaman sulam di kursus ini, kursus ini, kursus ini, contohnya, kan. Jadi kalaulah kata kita buat alternate, so apakah perancangan? So kena adalah macam backup session, backup plan untuk tu. Sebab kalau ikutnya memang itulah yang kita kena revise cara kita penawaran, bagaimana pensyarah tu diberi jadual. So semua tu, semua aspek kena ambil kira lah. Sebab kadang-kadang kita tahu subjek pun bukanlah awal, dah ada dekat semester pun baru kita tahu. So kita tak bolehlah automatik paksa kita punya komuniti sasaran terima pelajar kita. Especially sekarang COVID, kita nak access kepada pelajar pun susah. Kan? Saya minta pertimbangan lah tentang benda-benda macam tu. Mungkin boleh lah kalau kita nak pick, kata okay 8-11 kursus ni, tapi kalau boleh lebihkan daripada satu kursus, sebab it's very tedious kalau continuously satu tahun nak buat dua kali, not to say dari segi datanya lagi apa semua lagi nanti. Itu yang bagi saya lah, maksudnya perlu dilihat kalau kursus tu memang melibatkan pelajar minor, kan. Kalau teras tak ramai. Jadi mungkin boleh diambil kira lah untuk pelaksanaan dia waktu pemilihan khusus untuk kita jadikan sulam ni. Sebab kalau too many tu, banyak dia punya implikasi dia lah, macam Dr. Hamidah sebut tadi. Dari segi, bagi saya dia melibatkan bukan sahaja pensyarah je yang terlibat untuk nak buat sulam ni. Maksudnya perancangan awal dari segi admin dan sebagainya, pensyarah tersebut ada tak beban lain, perlu juga dilihat lah secara keseluruhan. Sebab bila pelajar ramai, kita nakkan track ke community, dan at the same time kita nak kena assess juga setiap satu pelajar tu sebenarnya. Betul. Dia faham tak benda yang dia buat, dia go through, kan. So kita, betul, tak naklah kita dapat quantity instead of quality. Okay, terima kasih. Mungkin itu soalan yang terakhir. Jadi harapan saya sebenarnya adalah untuk perkongsian kali ini adalah memberi idea kepada rakan-rakan yang untuk menjalankan sulam. Kita dah nampak dah cara nak, dengan perkongsian Dr. Midah, dengan teori yang diberikan oleh Dr. Akil dan Dr. Annie tadi. Dia dah dari satu package, kan, teori, lepas tu dia jadi contoh. Jadi harap-harap dapat idea lah kepada kita-kita semua yang akan menjalankan sulam pada A211 nanti, insyaAllah. Okay. Dan video ni kita dah rakam ni, kita akan upload ke laman web, ke YouTube FSM, insyaAllah kita akan kongsikan kepada semua. Okay, sebab ini kita kena sebarkanlah benda-benda ni. Okay, dan saya juga akhir kata juga terima kasih kepada semua yang terlibat, terutama Dr. Syakirah Turun Padang hari ini. Lagi banyak, sebenarnya banyak soalan yang kami perlukan doktor lagi lah untuk menjawabnya. Dan juga insyaAllah mana yang boleh tu saya cuba menjawab. Juga kepada pensyarah-pensyarah sharing session, Dr. Mida, Dr. Akil, Dr. Annie, Dr. Husni, Dr. Mai dan semua pensyarah yang ada dalam ni, dan juga pelajar-pelajar juga. Saya juga ingin menyampaikan salam daripada dekan yang tak dapat hadir petang ini.
dan dia akan pesan all the best pada kita semua. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Tahniah Dr. Lisa, Dr. Akhil, Dr. Mujah and team. Tahniah semua. Thank you, Dr. Minta doa.